بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين <clears throat> الحمد لله الذي رفع شعائر الاسلام وجعل الحج ركن من اركان الاسلام اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahjihi wahtadabihadihi Wa istana bi sunnati layumiddin amma ba'du Yang dihormati Fadhil Ustaz Abdul Razak Selaku salah seorang daripada uh, pembimbing dalam jemaah kita ini pihak pengurusan 3D Travel Muslimin dan Muslimat bakal haji dan hajah sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini 18 Jun 2023 bersamaan dengan berapa hari bulan hari ini? Ha? 29 Zulkaadah 1444 kemungkinan besok 1 Zulhijah mungkin sebab Arab Saudi mengisytiharkan petang ni dia akan tengok anak bulan ha sebab itulah bila ada orang post hari Arafah pos sekian-sekian dia kata dia lebih hebat daripada kerajaan Saudi Arab Saudi tak tengok anak bulan ni kita duk post dah tarikh ha itu satu kesilapan jangan cok jangan laju lah kita ni eh? jangan laju sangat orang Kelantan kata koho koho ha. so, sebab tu kita tengok dalam grup-grup ni masuk segala benda jadi grup kita ni grup majlis ilmu bukan tu sampah jadi kita pilih-pilih yang kita nak masuk tu biar biar betul-betul ada manfaatnya insyaallah Baik para jemaah sekalian, tajuk yang kita pilih untuk hari ini tajuk dia anda berada di Makkah supaya kita tahu kita duduk di mana dah ni. Dah, sekarang kita berada di mana? Di Mekah. Jadi bila kita ada ada di Mekah bermakna kita ada satu tempat yang Allah Taala pilih menjadi bumi yang terawal diciptakan bumi yang awal Allah Taala jadi bumi Mekah ni. Wal arda ba'da zalika dahaha dalam surah yang kita baca tu kamu dia lepas padang tu barulah dia jadi lebar bumi tu jadi luas mana asar di sini dan rumah yang pertama Allah Taala bina untuk beribadat kepada Allah Azza wa Jalla rumah mana ha Baitullah ni ya. tengok dalam kitab kita ni yang ada buku Mekah ni kena buka sebab kita nak tanya beberapa soalan yang nak tahu dia baca ke tak lagi tu dalam uh, muka surat Bapa muka surat pasal jenis mai air gini ni. Kata penerbit tu ada. Eh, di awal awal lagi tu ada ayat yang kita baca tadi, ayat surah Ali Imran ayat 96. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Sesungguhnya rumah ibadat yang mula-mula dibina untuk manusia beribadat pada Tuhannya ialah baitullahil haram di Mekah yang berkat dan dijadikan petunjuk dia panggil pedoman untuk kita nak solat menghadap ke arah mana ke arah Kaabah dan hidayah petunjuk bagi umat manusia jadi surah al-imran ayat 96 mana berkisah daripada ayat inilah kita akan bincangkan pada jemaah sekalian kita kata alhamdulillah Uh, kita berada di bumi Mekah cuma sahabat bertanya nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya rasulullah jarak di antara uh, Kaabah pembinaan Kaabah dengan Baitul Maqdis siapa dulu siapa dulu Baitul Maqdis dulu ke Mekah dulu ya Mekah dulu Baitul Maqdis dulu buku ni ada dah Ada lagi dia suruh isteri dia beli, isteri dia tolong jawab. Ha, <laughs> sebab dia wakil okay. okay ke. Wakil ke Hajah tolong baca dia kata. Ha. Okay, wakil Hajah tolong baca. Jadi Hajah baca tak? Eh, baca dah. Siapa dulu? Bait Kaabah dulu ke Baitul Maqdis dulu? Masjid Aqsa. Ha? Kaabah. Berapa jauh? Berapa beza dua tu? jarak di antara pembinaan Kaabah dengan Baitul Maqdis. Apa-apa lama? Cepat cari dari buku tu. <laughs> yang tak ada buku lagi boleh ambil dengan Mohsin belakang tu. ambil kita kita baca ini ni biar habis buku ni. Selagi tak habis jangan berhenti. Jadi bila ditanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, rumah mana yang mula-mula -mula dibina? Maka Nabi kata Kaabah, Baitullahil Haram di Mekah ini. Kemudian orang tanya lagi berapa jarak di antara dia dengan Baitul Maqdis? Jak ya, nabi kata 40 tahun. Ah ya, mana tua-tua dia ni dengan Baitul Maqdis berapa tahun? 40 tahun. Ah itu dia panggil rumah yang terawal Innawal Baitin. Allah sendiri bagi tahu rumah yang pertama dibina siapa? Iaitulah Kaabah. Itu rumah yang pertama. Cuma timbul lagi soalan. Siapanya bina dulu? Jadi dalam buku ni kita ada cerita tentang ada riwayat kata malaikat yang bina. Kemudian baru Adam mari tawah. Runtuh anak dia pula nama Syis bina. Tapi dalam Quran Allah Taala sebut pembinaan yang berterusan sampai la ni iaitu yang dibina oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Sebab dalam Quran Tuhan kata millata abikum Ibrahim kuasa makumul muslimin min qabl wa fi agama datuk kamu Ibrahim. Jadi dia tak ambil yang awal sebab terlalu jauh. Yang dekat dengan kita ialah apa yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Nah, yang dekat dengan kita ajaran yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihi salam sehingga kita hari ini setiap hari kita sebut nama Ibrahim berapa kali? Yang rasmi. Berapa kali? berapa kali. Ha, baru nak kira. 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 Ha. 50. Orang yang jawab kena bertanggungjawab. Cuba detail ke 50 dari mana? Ha? ha. 20. Macam mana boleh jadi 20? <tuh>. Tahayat yang pertama ada Ibrahim atau tak ada? Ah ha, banyak lagi nak murajaah ni. Ha. Ha sudah berapa kali? Tak apa kita tanya banyak jangan marah dia. Tak dia tu ni tak sedut depan ni tak. Kita tanya hop belakang. Hop belakang tanya. Yang pentingnya rasminya yang wajibnya kita baca apa ni tasyahud yang kedua lah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala kama salli ta'ala Ibrahim. Ah itu dia panggil kaitan di antara kita dengan Ibrahim terlalu dekat. Mari Mekah pula, Kaabah dibina oleh Nabi Ibrahim. Cuma pembinaan Nabi Ibrahim itu, dia panjang. Tengok dalam, cuba tengok yang ada buku itu, muka surat apa-apa ada gambar Kaabah. Gambar pembinaan Kaabah, muka surat apa, apa Dia panjang gitu, panjang. Uh, Hijjil Ismail itu sebaruh tu dalam Kaabah bila Quraisy mari tahun 35, umur Nabi 35 tahun, Quraisy uh, runtuhkan Kaabah sebab dah rusak. Ah, ha, pada ketika itu dia tak cukup belanja. Dia tak cukup belanja, maka dia kad potong kepala. Buatlah Iej Ismail tu. Sepatu dia panjang. Tak cukup belanja. Jadi kita tengok di sini dari sudut moral ceritanya ada dua perkara. Siapa dia boleh boleh keluarkan dua perkara ni? Ha, dia hebat. 3D kata boleh umrah free. Ha, siapa dia boleh? Ha, cerita je. Ya? Ha. Apa kuris, bila tak cukup belanja, dia potong bangunan tu. Kemudian dia tanda, tempat Kaabah tu, Hiji Ismail sekarang tu, itu, itu separuhnya masuk dalam Kaabah. Jadi dari sudut moral ceritanya, apa yang kita boleh faham daripada tindakan yang dibuat oleh kuris? Adakah kuris pengkhianat? mengecilkan Kaabah atau pada sesuatu benda lain yang perlu kita faham. Saya kata. Proses pembinaan memerlukan dana ha. yang halal. Jadinya macam tak cukup dana. Maknanya kuris walaupun dia kafir. Tapi integriti dia tinggi. Dia kata jangan masukkan dalam binaan Kaabah ni semua hasil yang haram. Hasil judi, hasil pelacuran. Hasil-hasil yang tidak baik Jangan masuk Jadi kita hari ni Campur pula kau dalam tong masjid dah, Duit tu duit ni Nah ni hati-hatilah Kalau nak campur duit masjid tu Duit yang halal lah Yang pelabur yang tak halal Jangan letak dalam tabung masjid tu Orang jahiliah pun kenal uh, Binaan masjid ni dibuat dengan harta yang yang halal Itu satu Maka bolehkan dia tak cukup belanja Dia amanah Dia kerak Setakat ni dia boleh buat Yang lebih tu dia tanda je jadi cerita yang kedua Allah Subhanahu Wa Taala nak rezekikan kita yang bertarah uh, duyufur ni supaya boleh masuk Kaabah. Bayangkan kalau Kaabah semuanya macam Nabi zaman Nabi Ibrahim dulu bina, payah kita nak masuk. Sekarang ni kalau dia buka Yahiji Ismail tu kita masuk dalam tu. Siapa dia boleh masuk dalam tu, dia boleh declare, alhamdulillah saya masuk dalam Kaabah tidak berbohong orang kelata kata tak berlawak sebab bila dia bila bina anasal dia tu memang gitu panjang pernah Aisyah radhiyallahu anha minta dengan nabi nak masuk Kaabah nabi tarik tangan dia masuk dalam hiji ismail dia kata salihuna. nabi kata sini cuma oleh kerana kaum kamu kaum dia kaum Quraisy ni tak cukup belanja maka dia potong Kemudian bila mari zaman Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu saat dia jadi ketua Mekah ni dia kembalikan semula binaan zaman Nabi Ibrahim. Kembali semula. Cuba tengok muka surat apa, apa, tu? Nak tunjuk gambar ni. Kita tak ingat muka surat dah. Ingat cerita ya. Dia kembali balik. Kemudian biasalah isu politik ni daripada dulu sampai hari ni pun dia tak boleh guna logo yang sama. Sebab itulah Malaysia ni dah kita hafal. Baru hadari Lepas hadari apa lagi? Ini baru sekarang ni belum ada, ada lagi. Wasati, wasati. Wasati mari Ya ni Madani pula sampai orang petikai saya. Dia kata kenapa jadi Abu Anas ni. Kata awak baca benda betul. Madani ni sudah di 30 tahun dulu. Bukannya tiru-tiru sekarang, yang sekarang tiru kita. Ah. <laughs> Itu cerita. Sebab jadi bila mari orang lain, Abdullah bin Zubay mati syahid dia runtuh balik Kaabah dia bina ikut yang asal Quraisy jadi sedangkan Ibn Zubay dia kembalikan semula Kaabah itu ikut binaan Nabi Ibrahim sebab nak Nabi SAW bila masuk ambil Kaabah Nabi kata laula qaumuki hadisu hadim bil kufri kalau lah Quraisy ni baru je tinggalkan apa ni, agama kafir dia aku tak bimbang mereka ni jadi tak faham Nabi kata aku bina semula Kaabah mengikut binaan Nabi Ibrahim. Jadi mari mari Khalifah kemudian dia runtuh balik buat macam yang ada sekarang. Maka orang tanya Imam Malik rahimahullahu taala, Imam Malik ni imam besar di Madinah. Imam Darul Hijrah. Imam dia kata salah ni. Yang betulnya yang dibina oleh Ibn Zubair. Sebab itu harapan cita-cita Nabi nak bina kembali semula binaan Kaabah tu. Maka kata Imam Malik, aku bimbang takut Kaabah ni menjadi permainan pemerintah. Bila mari orang ni, ah buat ni. Oh, kita takkan guna apa ni bangunan lama tundah. Jadi akhir sekali kekalkan seperti itu kita kata rahmat kepada kita yang bertarah al-faqih ila Allah ni boleh masuk dalam Kaabah dengan sebab Kaabah seperti sekarang. Dah ada yang boleh masuk Kaabah dah? Belum. Belum ni, sebelum ni, sebelum masa mari umrah-umrah boleh masuk. Ha, boleh saja. Alhamdulillah. Saya sudah masuk dalam Kaabah. Mesti orang tanya rombongan VIP mana tu? Ha. kita kata semua kita ni tempat VIP sebab kita ni sudah bergelar Duyufur Rahman, tetamu Allah. Okey, tetamu orang. Semalam saya dah sebut apa makna tetamu Allah. Ingat tak? Boleh jawab dah. Kalau orang tanya, apa sebab kita nama tetamu Allah? Ya. Yeah nak bagi anugerah apa yang Tuhan nak bagi anugerah di sini bila mari haji ni ha maknanya anugerah yang paling besar sekali laisalahu jazaun illa aljannah jadi alhamdulillah baru kita faham oh aku ni tetamu Allah jadi bila tetamu Allah kita kena rasa bangga dirilah kita kita kena mendekatkan diri kepada rabbul Baik sebab tu kita di sini kita bukan berinteraksi dengan batu kaabah tu yang kita berhubung dengan rabbul Baik Tuan kepada Kaabah. Kita jangan lebih faham, lagi lebih tak faham daripada Abdul Muttalib. Kenal Abdul Muttalib siapa? Siapa? Tok Nabi ke? Ya? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Waktu Abraha nak bagi serang, nak bagi serang Kaabah, dia rampas unta Abdul Muttalib. Abdul Muttalib pergi dekat Kaabah dia mengadu kepada Allah Taala unta dia kena rampas. Orang heran dia kata pelik mu ni ayah. Orang nak serang Kaabah yang pergi mengadu ke unta kenapa? Abdul Muttalib kata apa? Unta tu aku punya. Kaabah ni ada tuan dia. Tak perlu aku mengadu, dia ada tuan. Tuan dia yang akan jaga. Bijak tak bijak dia? Abdul Muttalib bijak. Bijak sebab dia tahu Kaabah ni ada tuan Kan itu Bila kita uh, Duduk dekat kaabah Contohnya uh, Sewaktu kita uh, Tawaf Kita kena mula dengan Kucu ajar aswat Kalau dapat Kalau tak dapat Istilah Gosok Tak dapat juga Hanya sekadar isyarat Bismillah Allahu Akbar Itu je lah sebagai tanda permulaan. Tapi waktu itu kita nak sa'i, duduk atas bukit sofa. Nak nak ngadak ke arah, benak uh, nak mula tawaf, nak mula sa'i. Kita baca ayat Quran, Inna s-safa wal marwata. Oh, ingat dah tu, Alhamdulillah. Ni, dengan lagu tu, kita semangat tak? tak ada wayak lagi tu, baca dah. <laughs> Menunjukkan diri dia belajar. Baik, bila kita nak mula tawaf, nak mula sa'i, macam mana apa gaya kita buat? Macam-macam gaya ada. Ada orang lambai, ada orang tidak. Kita bukannya berinteraksi dengan batu tu. Jadi kita berdoa, ngadap ke arah kiblat itu dia panggil saja dia panggil kiblat kita nak berdoa tu adap ke arah Kaabah. Tapi kita berdoa macam ni, bukannya pergi duduk lambai-lambai panggil. itu itu dia panggil faedah. Baiklah para jemaah sekalian. Kita berada di Mekah. Allah Ta'ala sebut Inna awwala baitin Rumah yang pertama sekali dibina di atas dunia ini Untuk beribadat Nama dia rumah al kata ha, Tengok dalam ayat kata al kata Maka dalam Quran Tuan-tuan dan puan-puan Pada jemaah boleh tengok dalam dalam kitab kita ni Ada 10 nama 10 nama Mekah ha, nah, Tengok Nama-nama Mekah ni ada 10 Cuba tengok dalam muka surat Muka surat Muka surat 6 tu Nama-nama Mekah Yang pertama, nama dia Makkah Makkah Apa makna Makkah? Nah, kita kena belajarlah Dah baru tahu Oh, Mek Mungkin Mekah Makna apa Mekah? Ayah, tanya apa makna Kebanyakan masyarakat hari ini Kalau kita duduk di kampung kita Kita tahu sebab apa nama kampung sekian-sekian Kita boleh tahu Nama apa kampung? Di Malaysia adalah? Serdang Kenapa dia Serdang? nama pokok. Ha, masih ada lagi ke? pokok tak ada lagi ke, tak ada dah. Ha, hebat ke tu dia tahu ke nama pokok. Saya tanya, tanya anak cucu sekarang ni. Enggak pun nama serdang, nama kampung lah. Ha, itu tahu gapo dah. Ha, jadi kita kena perkenalan lah, ha? kalau pergi ke masjid-masjid yang nama pelik-pelik kita tanya kok. Tanya imam gua tanya orang okay, masjid kata sebab apa nama kampung ni? Dia kata ustaz tak suruh tanyalah kita pun tak tahu dia kata kita <laughs> senang, senang, tanya buat apa lagi. Ha, kadang-kadang ada orang tua yang lama-lama dia tahu. Ini ada ada orang Kota baru sini. Orang pintu gang ada. Raja dengan nama pintu gang di Kota baru Baru ni saya pergi ceramah. Tanya orang situ ada orang tua kata dia kata sebenarnya ni ada pintu masuk masa tu raja dulu kan dia naik gajah. Mari duduk sebelah Thailand petani terlalu kat tu. Jadi ada pintu pagar dia besar. Bila gajah lalu pintu tu geng tu tu. Oh kata aku boleh cerita dah. <tik ber> <laughs> dia punya baik gitu tu secara hal banyak. Maka dalam kitab kita ni kata, nama Mekah tu kenapa nama Mekah? Oh, tengok. Menarik dia kata. Dia kata yang pertama nama Mekah. Maka artinya membinasakan. Atau mengurangkan. Dinamakan Mekah kepada tanah haram Mekah seluruhnya. Kerana Mekah mengurangkan atau menghapuskan dosa orang yang datang kepadanya. Bila kita mari dengan, kerana Allah Azza wa Jalla, Semata-mata kerana Allah kita mari nak mencari keampun Allah, maka Allah Ta'ala hapuskan kesalahan kita dengan kuasa Allah Ta'ala. Atau membinasakan orang yang melakukan kezaliman di Mekah. Jadi orang yang nak mari buat zalim pada di Mekah ni, dia akan dibinasakan. Itu satu. Yang kedua, nama yang kedua, Baka. Inna awwala baytin wudi'alin nasi lalladhi baka lal lalazi bi bakkah ha. dengan ba yang tadi mim makkah ni dengan ba bakkah tu makna apa pula ha dia ada makna bah ni baca sendirilah saya nak ambil satu dua contoh ya nak usah nampak dia kata bakkah artinya memecah mencari atau menunduk dinamakan bakkah kerana ramai manusia datang kepadanya dan menyebabkan orang bersesak-sesak ha ramai orang duduk tawah Maka juga menunduk atau menghancurkan orang yang zalim Dan menghapuskan mereka Kemudian ada lagi nama dia Umul Qura Nama dia Al-Balad Ada sepuluh nama Maka kata Imam Nawawi Rahimahullah Ta'ala Dia kata uh, Satu benda Kalau banyak nama menunjukkan kepada ketinggian Benda tu Yang benda lah Yang tidak bendanya siapa? Nama Allah Nama Allah ada berapa? 99 Itu yang kita ingatlah Yang kita selalu lagukan dia tak Kalau nak suruh seorang-seorang Boleh baca ke tak eh? Boleh Nyanyi boleh Nak terang ni siapa dia boleh nyanyi Kita bangga ke ni ha. Boleh ke tak boleh ha, tak. Kemudian Sifat Allah Ta'ala juga banyak Sifat Allah Ta'ala Semua sifat kesempurnaan itu bagi Allah Azza wa Jalla Itu dia panggil Maknanya mulianya Allah SWT. Nama Nabi pun banyak juga. Ada tapi banyak yang nama Nabi yang sahih. Dan banyak juga nama-nama dia yang tidak sahih. Yang tidak sabit. Mekah banyak nama. Sepuluh nama tadi. Madinah sama juga. Banyak nama dia. Nanti sampai Madinah baca kitab Madinah pula. Kita pun kadang-kadang tak bila anak tak ramai ni kita letak nama panjang anak dia. Nama siapa anak yang sini? Ha, paling panjang nama ada. Ada. Tak aku dah. <laughs> Panjang nama. Anak ada habis ruang borang tu isi Nama anak B tak masuk lagi. Kita kata ini ayah buat nanya ke anak lah. Kecuali kita dapat anak seorang tak ada dah. Letaklah nama banyak pun tak apa. Ada kawan saya tu seorang anak dia. Dia tak ada adik beradik. Kita pergi rumah dia, mak dia panggil. Mula-mula dia panggil abang. Kejap-kejap dia panggil adik. Kejap-kejap dia panggil. Kata berapa orang anak? Sore tu ya dia tu. Bagi dia belaka tu sifat tu tu. Abang pun dia, adik pun dia. Ha, kata betul mak dia bijak. Ya, dia, nak suruh bunyi rama tu. Jadi kalau kita tak kenal dia, kita ingat oh mana anak mak ni. Ha dia bang. Ya, kita pula anak panjang sekali, akhir kali dia panggil Long, betul. Ha, tanya nama apa awak? Tak tahu nama apa lah. Ha, kita tak usahlah panjang-panjang anak menyusahkan budak-budak, menyusahkan orang nak isi orang. ya. Jadi payah. Ya, tak akan nama anak. Maruhan anak ok. orang. Tapi nama anak dia suka pelik-pelik sekarang ni. Ajaib sungguh. Dia kata nama bahasa Arab ni ustaz. Kata saya ngajar Arab lama dah tapi tak jumpa nama lagi ni. Oh, <Glain> dia pun cari dalam internet hak dia cari. Pelik lah. Nama Arab jadi orang putih. Jadi macam-macam. Lepas tu ustaz ada cadangan nama? Kata ada. Anak perempuan. Nama apa? Aisyah. Nampak tak apa nak jadi. Aku kan? <Glain>. Ha, dia kena Aisyah. Tak? Ha, kalau Fatimah, Fethi. Ha, macam-macam aku tu. Ada ada marah so. Baik, kita balik ke nama Kaabah. Nama Kaabah. Jadi Allah Taala sebut dalam Kaabah ini fihi ayatun bayyinat. Di Mekah ni ada tanda-tanda yang sangat nyata kepada keagungan Allah Azza wa Jalla. Apa dia? Maqam Ibrahim. Jadi insya-Allah hari ini kita akan cerita sekitar kawasan Mekah saja. Nanti lepas haji kita jalan-jalan kalau kita pusing di kawasan ini, tengok dia punya persis persekitaran sejarah-sejarah yang ada di sekitar uh, InsyaAllah. Jadi bila Nabi Ibrahim AS, Nabi Ibrahim ini di manakah negeri asal dia, Nabi Ibrahim? Ya? Yeah. Asal dia, di negeri Babil, Babilion. Ha. Nah, daripada Babil tu dia kayu sana banyak sirik terlalu kuat ayah dia sendiri toke berhala azar jadi kita tidak peliklah Allah Taala sebut yukhrijul hayya minal ada Al-Quran kan Allah Taala keluar yang hidup daripada yang mati maknanya ayah dia tu kira matilah mati dia sudah akidahnya Toke dia punya apa ni pembuat berhala lagi tapi Nabi Ibrahim Allah Taala pilih hanifan seorang yang murni dia punya pegangan maka dia tak boleh duduk di di sana jadi dia berpindah ke Palestin. Pindah ke Palestin. Jadi di situlah kata di para ulama dalam fiqh sirah, kita ni kalau di mana-mana tempat yang kita tak boleh duduk ataupun tak selesa nak beribadat tak boleh, pindah. Banyak-banyak juga kadang-kadang kita waktu beli rumah kita tak pilih taman yang sesuai. Nah, tengok-tengok kiri kanan. Yang sebelah ni warna merah. Yang sebelah ni macam-macam bau, ada. Tak ada pun punya orang duduk mengaji Quran dah apa. Susah. Bila kita tanya dia, awak duduk sini, mana suraunya dengar ke azan? Dia kata azan tak dengar, dengar anji menyalak je ada. Nah, itu maknanya tidak harmoni lah kiri kanan kita tu. Jadi kita cari, nak beli rumah tu cari satu lokasi, tengok kawasan yang orang banyak mengaji situ, belajar. Jadi Ibrahim bila mari ke Palestin, maka pada ketika itu dia juga akhirnya berpindah ke mana? pergi ke Mesir. Nah, itu sejarah di bermula di situ. Dia pergi dengan isteri dia yang pertama nama apa? Lah. Ah ingat boleh. Sejarah ni nama dia Sarah, Sarah. Raja Mesir zalim masa tu. Bila dia tengok orang perempuan hak comel-comel sikit dia akan tangkap dia rampas. Jadi Ibrahim berbincang dengan isteri dia, dia kata kita ni jangan cakap suami isteri. Kita kata adik-beradik. Nah, adik-beradik. Jadi bila pergi, siapa ni? Dia kata adik-beradik -adik aku. Tapi penjahat ni cakap lah apa saja pun rampas juga. Maka karena itu dianggap Ibrahim menganggap dia bersalah. Sebab dia kat isteri dia, dia kira adik-beradik. -adik. Kalau nak kira salah ke tak salah Nabi Ibrahim buat? Tak salah. Yang pertama dia ditekan. Dikenak oleh Raja Zalim. Yang kedua kita boleh sebut adik-beradik -adik dari sudut agama. Sebab tak ada orang lain yang beriman pada saat itu. Tapi Ibrahim dikira bersalah. Sebab dia makam Nabi, dia tak boleh cakap walaupun orang panggil konar sikit. Tak salah kalau kira. Pada zahirnya tidak salah. Batin pun tidak salah. Tapi bagi dia tidak boleh. Sebab itulah kita pendakwah-pendakwah ni dia kena jaga penampilan, kena jaga dia punya kedudukan. Orang duduk berkati belakang. Ni timbul sehari dua ni kan. Bila ustaz pergi di tempat yang kurang sesuai atau tidak sesuai. Jadi bisnilah netizen. Dan dia dia pergi tak apa, ustaz ya tak boleh ya. Itu masalah dia. Ya. Ha, dia dia kacau kita ya, dia tak apa. Dia kata saya tidak ustaz. Ha, gitu. Dia mula dengan mukadimah tertih lalu gitu. Saya tak apa ustaz. Dia kata kita dua ni Tuhan sama ya. Ha, nah, nah, jangan ada main tak apa macam tu. Ini bila Nabi Ibrahim sampai si raja zalim tadi dia nak kianat kepada Sarah. Sarah berdoa kepada Allah SWT, minta Allah selamatkan dia. Jadi bila dia nak pegang, ya, keras dia tak boleh tak boleh bergerak jadi kaku eh kata di raja zalim ni ah dia kata ni manusia ke jin ni dicuba sekali lagi tak boleh maka dia mengaku kalah ah ketika itulah dia ambilnya hajar hamba ni diberinya kepada Sarah tengok orang yang tawakal tinggi Allah Taala sebut wa mayyatawakkal ala Allah fahwa Siapa dia tawakal Allah Taala jaga kita. Kita sekarang ni tawakal kena tinggi kepada Allah Subhanahu Taala, Allah Taala akan jaga. Sarah dah selamat, dapat hadiah pula apa? Seorang hamba dapat hadiah. Jadi dia ambil hamba lah dia beri kepada Ibrahim AS Yang akhirnya Dapatlah anak dia Ismail Sarah tak beranak lagi Boleh ke adik dulu Itulah kalau orang Yalah kita Kita sikit itu kita pergi ke cerita cerita hajar aja tu. lain lah Tajuk lainlah. Jadi bila hajar dapat dapat anak orang perempuan ni waktu mula-mula tu okey lagi tapi tengok kawan ni boleh anak dia tak boleh dia rasa hati lah. Maka Allah Taala izinkan perintah Nabi Ibrahim alaihi supaya bawa Hajar dengan anak baby dia tu Ismail bawa ke sini ke Mekah. Maka Ibrahim bawa. Ibrahim ini dia berjalan cepat daripada Palestin ke sini, selalu dia pergi mari. Ada yang mengatakan dia ada jet. Apa dia private jet dia nama apa? Burak. Nah ha, burak tu nama private. Jet. mana dia jauh tu kalau berjalan kaki sebulan lebih tu. Mekah ke Palestin. Tapi dia boleh datang dia boleh pergi. Jadi bila datang sini di mana dia letak Hajar dengan Ismail tak di mana? dekat dengan telaga zam-zam tu. -zam. Jumpa ada telaga zam-zam. Tak jumpa macam nak cari. Tak, dia lepas pada pintu Kaabah tu, tengah sikit dia ada tanda itu. Dia tulis Biru Zam-zam. Ah ha, situlah lokasi telaga zam-zam Telaga tu bawah sekarang ni. Kalau hang tak ingat ana dalam 20 tahun dah. Dulu memang kita boleh turun bawah. Kita boleh turun pergi ke, ke telaga tu. Lepas tu banyak masalah dia tutup. Tapi telaga tu ada. Maka bila dia tinggal, Ibrahim AS, dia balik ke Syam. Cuba tengok, pak sudut Kaabah tu, ruko yang pertama Hajar Aswad. Sudut yang kedua, sudut yang kedua tu. Lepas pada Hajar Aswad tu, ruko apa dia Rukun Ruko tu mana sudut? Kona. Iraqi. Maknanya itu sudut ke Iraq. Yang ketiga, Syam. Ha, Syam. Itulah Palestine belah sana tu. Kamu ni berni beli yang keempat tu? Yamani. Yaman. Ya pandai dah kita. Malaysia ada di mana? Ya, ha? Ya. Malaysia ada di Ajad Aswad. Keduduk Yamani. Mana ahli-ahli bagi-bagi jeroku ni. <laughs> dia boleh dia kata ya apa dia tu. jadi kita sebelah mana duduk? Yang penting salah satu daripada sudut. Maka Ibrahim bila dia tinggal dia, anak dia ni, dekat dengan tapak Kaabah. Kaabah masa tu tak ada, hilang. Mungkin kena lepas pada taufan Nabi Nuh tu, dah hilang dia. Jadi Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Wa izbawakna li Ibrahim memakan al Kami dah tunjuk pada Ibrahim, tapak di mana tempat dia nak bina Kaabah. Sebab katanya, dia dia, tinggi sikit situ. Jadi air lalu, tak kena tempat tapak. Maka Ibrahim letak anak di situ, atas tempat tu. Dia pun balik. Nak pergi ke balik ke Palestin, jalan. Isteri dia hajar, tengok manusia tak ada di sini. Kalau ada orang boleh tahan, ini tak ada orang. Sebab itulah Ibrahim bila dia pergi sikit, dia berdoa, "Rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in 'inda baitikal muharram, rabbana liqimus salah." Dia berdoa, "Ya Allah, aku tinggalkan sebahagian daripada zuriat aku di sini, di bumi yang gersang Yang tak ada pokok Yang tak ada wadi ni Tak ada air Dia tak kata apa Rabbana liuqimus salah Objektif dia tinggal Anak di sini Untuk mendirikan salat Jadi Hajar ikut belakang ay, Sarah Maaf Tukar. Hajar Ikut belakang Dia tanya Ibrahim Ila aina ya Ibrahim Nak gimana mana tu Ibrahim tak jawab Kita ni kalau jawab Paling tengok anak kecil ay, Mungkin tak jadi balik dah dia tak nak balik Perintah Allah suruh tinggal di sini Hajar pergi lagi Kejar lagi Ibrahim ila aina Tak jawab Saya tak nak bayangkan Kalau lah wanita zaman hari ini WHI <laughs> Saya rasa Ibrahim kena sumpah darah <laughs> Basah ke tua oh, ni buat Tapi tinggal kita nak suruh mati kering sini Hajar dia, sekali lagi dia tanya Ibrahim tak jawab, dia jawab. Dia kata Allahu amaraka bihadza. Ibrahim, Allah ke perintah membuat macam ni. Ibrahim kata bala, amarani rabbi. Allah Taala perintah. Maka hajar dengan penuh takwa tawakal pada Allah, dia kata izhab. Izan lan yudayyan Allah. Ibrahim, engkau pergilah. Allah Taala tidak hampakan kehidupan kami berdua di sini. Nah, sebab itu bila kita mari sini, kita kena menjiwai bagaimana sifat tawakal kita kepada Allah Azza Wajalla. Nah, tapi sekarang ni tawakal tak tawakal dah. Dah. Kalau sampai sampai bab tahun dua baru ni berapa keping dah kak. Kak topak tu habis dah. Nah, duk telefon kan anak pagi-pagi utas yang Tawakal juga. Nah, tapi telefon kuat. Ni mainnya ingat apa dia? Hak baru ni. O, boleh bayar dia kalau lupa lagi ni. Romi, main Romi ni pakat tak, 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 tak ada tak ada kak dah. Telefon semaja tak lah Jadi nah, Maknanya, Ibrahim Allah Ta'ala Hajar telah memberi satu jawapan Dari sudut tawakal yang begitu tinggi Izhab Pergilah Ibrahim Allah Ta'ala tidak akan hampakan kami berdua di sini Ibrahim pergi Panjalah Nak cerita Ibrahim ni dia pergi Jadi lepas tu lah Hajar bila tengok bekalan air dia tak cukup Itulah dia panggil sifat tawakal Tapi mesti berusaha Tak boleh tawakal saja Saya tawakal pada Allah Ta'ala Maksudnya tidak Jawab dia lapar ke kenyang Ya, lapar lagi tu tak makan nasi lagi tu. Kenapa tu? Tawakal. Mana jadi? Ha, jadi Hajar bila dia tengok suasana yang agak gawat, bekalan dia nak putus dah air dia, maka dia cuba mencari air. Dia cari mana? Dia tengok bukit yang paling dekat, iaitu lah bukit Safa. Safa tu dekat kan? Agak berapa jarak ya? Di antara Kaabah tu dengan bukit Safa. Bukit pun bukan tinggi sangat sebab belakang bukit Safa tu bukit istana tu nama dia Jabal Abi Qubais. Jabal Abi Qubis. Satu besar tu. Yang istana sebijik tu. Nah, dulu dah, sebelum ada istana tu saya sempat dulu. Uh, ada rumah orang atas. Ada masjid Bilal macam-macam. Waktu tu kita budak-budak. Saya punya kampung ni nenek saya dia boleh naik, ke keluar hotel ni. Naik atas bukit tu. Nah, tu rumah kita tu. Rumah, ah, masih rumah ada lagi. Orang yang tak ada. Orang kena pindah duduk luar kawasan. Sebab sini kawasan haji ni. Tengok jalan tutup macam-macam. Jadi... Jadi masa tu kita budak-budak pagi-pagi kalau jemaah haji pagi ni saya tunggu dekat tu dekat sofa tu. Uh, lepas subuh kita nak naik atas bukit. Nak naik bukit Abi Kubis. Ada masjid bila atas tu. Cerita bila begitu pun tak ingat. Ada masa tu budak-budak kira nak naik orang tua ya. Jadi uh, bila Hajar pergi dia tengok manalah kalau kalau ada petunjuk. Biasa orang Arab ni dia nak cari petunjuk air dia tengok ada burung. Kalau burung duk belegar sekitar tu, itu mesti ada air. Tengok tak ada kering kosong, tak ada apa. Jadi dia tengok bukit yang paling dekat depan dia, Marwah. Itu sebab dia lari ke Marwah. Dia pergi sampai di antara yang lampu hijau tu, pas ada lampu hijau. Jadi lampu hijau tu masa tu wadi, wadi mana rendah. Rendah. Jadi bila rendah dia tak nampak anak dia. Tak nampak baby dia tu. Sebab tu dia berlari ketika tu. Dia lari sekejap. Sekarang ni yang berlari je, lampu hijau ni lelaki-lelaki ke perempuan. Pernah saya dibantah oleh seorang muslimat Dia kata ustaz kenapa rampas hak kita Dia <tell ano buena> kata banyak dia ni bijak semua Lepas tu kita lari Laki-laki jangan lari kata. Ha, Dia kata Cantik dia soal soalan dia tu bagus lah Sekurang-kurangnya kita boleh berfikir Macam mana mau jawab Bagi jawapan yang dia panggil mukhnet, Jawapan yang orang panggil boleh diterima Diterima oleh akad, diterima oleh suasana kita kata yang berlari dulu Hajar sebab Ibrahim tak ada. Ha, betul tak? Kalau Ibrahim ada, Hajar tak lari. Ibrahim lagi cari air. Jadi kita jangan suruh isteri yang cari makan, kita kena kerja. Minta maaflah kalau ada yang sebaliknya kan. Jangan marah. Jadi Hajar yang cari sebab suami sudah tidak ada. Suami dia balik ke Syam, ke Palestin. Jadi dia kena usaha sendiri. Kemudian zaman kita hari ini oleh kerana suami yang bertanggungjawab jadi kita suruh suaminya berlari. Isteri dia ikut selo-selo kat belakang. Jangan lari juga. Jadi biar tunggu cik abang dia tunggu kat depan. Biar dia rasa sikit betapa susahnya. Susahnya apa? Nak mencari sesuatu keperluan dalam hidup ni. Ha, rasa. Tapi sekarang nak rasa macam naik mutus kota. Dua-dua je. Alah, kadang-kadang yang naik motor pula isteri pula yang yang pergi dia ada tasbih. <laughs> tak ada rasa apa dah. Walaupun kita tak menjiwuk dengan dengan tapi perasaan tu mesti rasa. Sehingga dia pergi ke, ke Marwah sama juga, tak tak nampak dia pusing balik. Karena itulah sa'i ni pergi satu, balik dua. Jangan ada pula empat belas Tak ada jemaah kita. Empat belas kali dia buat. Dia kata Ustaz letih, kata kata letih apa mu ni? Oh jauh sa'i dia tu. Ingat waktu kita tunjuk kat slide dulu kan 420 meter satu pergi. Kali tujuh, jadi berapa? 5.9 dia kali 14 mana tak mana kena lima km dia ha, jadi salah itu pergi satu balik dua ha, maka bila inilah kata orang nak cuba biar tujuh kali jadi hajar bila masuk kali yang ketujuh dia dah mula rasa tak ada harapan dah untuk nak dapat air ketika itu hati dia bergantung pada Allah Azza wa Jalla mana kalau Tuhan tak tolong memang mati keringlah dua beranak ni. Ha, bila sampai dekat Marwah tu dia dengar suara dekat dengan tempat anak dia punya suara malaikat datang. Haja kata siapa? Tak ada orang ni terkejut kita. kita kalau tempat ada orang bunyi suara kita tak takut. Tempat tak ada orang bunyi suara macam mana agak? Ha? Bunyi tikus <tuh baiklah> nak lompat dah ni. Ah oh, lagi dah dia kata. Nah. Jadi bila dia bunyi suara dia tanya, siapa ni? Orang baik ke tak baik? Adakah kamu boleh tolong? Nah, ketika itulah datangnya Jibril alaihi salam. Ada riwayat kata dia cocok dengan sayap dia dia boring. Masih kata boring air sekarang. Okay? Sob. Ada kata rak, rak di mana dia hentak dengan tumit. gitu. Jadi, yang sama mana satu? Kita kata mungkin dua-dua lah. Mungkin dia hentak tu supaya pecah batu tu. Lepas tu dia cocok, supaya air keluar. jadi, buku sejarah ni kadang-kadang dia ada dua-dua riwayat yang berbeza. Tapi, kalau kita boleh campurkan itu cantik. Kalau dia hentak, pecah batu. Batu keluar tu. jadi, dia cocok tu senang. Jadi keluar bila keluar air Maka hajar takut air ni hilang Dia pun kata zam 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 Tahu mana zam, zam zam? Bataskan dia Sehingga Nabi sebut dalam hadis Rahimahullahu Mak Ismail Allah Ta'ala lah bagi rahmat kepada Mak Ismail ni Kalau dia biarkan zam zam mengalir jadi sungai di Mekah Tapi ketetapan Allah Azza wa Jalla Allah nak jadikan dia ni satu benda ajaib dalam dunia ni Zamzam ni masuk dalam benda ajaib dalam dunia tak? Tujuh perkara ajaib masuk Ya eh? Tak masuk yang yang ajaibnya apa <tongan> apa dia tembok Cina lagi piramid, piramid ha tak ingat tak ingat ingat ni tahu tujuh gitu je batu eh dia tak masuk ah ha, biar kita masuk kapi tak nak masuk kita masukkan dia di antara benda ajaib di Mekah ni zam-zam eh kalau telaga lah satu dunia mari binung ni agak-agaknya tinggal apa? Kering kontang. Tak? Zam Telah zam-zam daripada zaman itu tak kering sehinggalah sampai kepada pemerintahan Jurhum. Jurhum. Tahu apa Jurhum ni? Siapa yang baca buku ni tentang zam-zam dia tahu tahu, tahu Jurhum. Jurhum ni dia dia jahat. Dia ambil harta Kaabah dia, rampas dia, curi macam-macam. Maka Allah Ta'ala nak jatuhkan hukuman kepada mereka, kering zam-zam. jadi zam-zam itu kering. Tak boleh, tak ada air. Bila dia muncul balik, ketika pemerintahan Abdul Muttalib, dekatnya waktu nak lahirnya Nabi SAW, maka datuk dia dapat ilham, suruh korek semula, telaka zam-zam, untuk menyambut kedatangan Nabi SAW. Daripada saat itu sampai hari ini, tak pernah berlaku lagi kering zam-zam. Cuma adalah satu masa dulu orang buat, buat satu diayah. Dia kata zam-zam ni kotor masuk najis lah masuk macam-macam kata di masa tu anda tak sempat guru saya yang mengajar di masjid Nabi tu dia kata satu malam pelik zam-zam keluar air keluar daripada terigi membuat-buat keluar mari bomba mari apa ni seduk supaya tak pergi ke dekat Kaabah tu jadi rupa-rupanya bila orang buat di ayah kata zam-zam ni kotor dalam telaga tu masuk macam-macam zam-zam kata aku pandai nak bersih diri dia keluarkan semua air dalam tu jadi lepas pada tu tak adalah berlaku yang pelik-pelik Cuma ada sekarang ni Zam-zam tipu adalah <tipu ha. Pelik, eh? eh? Pelik juga. Ni yang ke sembilan Dia <tipu>, tipu Dia tak tahu Cuba saya tengok setengah-setengah orang Kita tak sebutlah negara mana Dia tak minum air yang zam, zam yang, yang sejuk Dekat masjid tu Dia ambil yang yang tak sejuk tu Sebab dia kata ni ori Yang ni campur air batu kita tak, campur dia sejukkan air itu, air itu sendiri telah disejukkan bukannya dia campur ini hak jual air batu ni Tepat kita pasal malam pasal pagi tu nak nak beli air kelapa dua kali seduk ni dengan batu nah, kalau ada penjual penjual air batu sini janganlah kalau nak jual air batu jual air batu je kata tak kenapa nak jual air kelapa jual air kelapa arak sini tak buat macam tu orang arak ni tak ada kalau air tebu dia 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 mesin tebu tu dia letak air batu situ jadi dia, dia lalu ya tak? sejuk. Itu je. Ni air batu 2 per 3 ataupun 3 per 4 gelas. Nah, plastik. Yang kita minum dua kali tak ada dah. Dia kata simpahlah nanti dia dia, dilarut. Kata ni memang kerja tak betul kau ni. Saya bimbang masuk dalam Wailulil lil tu. Nanti tajuk layar tu. Lepas haji pula. Nanti tajuk kita, aku seorang haji dan hajah. Itu khas. Untuk uh, apa yang kita nak buat lepas haji nanti. Sekarang ni kita nak bincang tentang saya berada di Mekah. Mana kesimpulan kitanya, Marza cerita, bahawa kita ni, bila kita bergantung kepada Allah SWT, kena usaha dulu. Tak boleh pakai doa saja, tak jadi. Kena usaha, sebab hajar, Allah Taala ajar kepada dia, tujuh kali pergi, kali yang ketujuh, baru dia break, dia kata dia tak dapat lagi pertolongan, tak nampak secara manusia, maka Allah datang bagi melekat yang, yang bawa uh, air zam-zam. Jadi kita kata Alhamdulillah, air zam-zam ni uh, rasa dia sedap ke tak sedap? Sedap. Kesedap air, apa nama, hot maha, avian Ev apa mana? <tuk> ha. Sedap hot tu ke sedap zam-zam? <tuk> ha, Alhamdulillah, kata Alhamdulillah. Sebab <tuk> adalah hadis tu. Uh. Adalah hadis Nabi sebut, At-tadalluq, at-tadalluq bimma'i zam-zam, orang yang suka minum zam zam-zam ni, tanda orang beriman. Sebab orang munafik, dia kata air zam-zam tu payau tak sedap. Allah Taala bagi lidah dia tak sedap. Kalau lidah haji dan hajah ni berminat lagi apa ni rasa sedap dengan air zam-zam tu kita kata alhamdulillah itu tanda keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kena minum tau Duk Mekah ni tak usah duk minum air lain. Pergi masjid minum zam-zam balik zam-zam berkotak-kotak orang hantar setiap malam tu. Ambil je zam-zam berapa botol seorang minum yang tu. Eh? Oh, tu hidup kat telaga lah tu. <laughs> ada orang tanya, kalau contohnya kita balik nanti Malaysia, tak? Kita duduk, jam, duduk bawa air zam-zam ke pejabat kita, ada orang kafir boleh minum. Boleh minum tak orang kafir minum zam-zam? Boleh ke tak boleh? Ke you tak boleh minum? <laughs> Biar, ini orang Islam boleh? Nah, tak masalah. Abu Jahal minum air zam-zam. <laughs> Tapi tak jadi Islam juga dia? Nah, Abu Jahal. Abu Lahab Cuma Nabi sebut yang tak suka zam-zam ni munafik. Nauzubillah. Munafik dia tak suka zam-zam. Jadi kita kata itu di antara tanda-tanda keagungan Allah Azza wa Jalla zam-zam. Satu lagi Allah Taala sebut maqam Ibrahim. Ha, di mana maqam Ibrahim tu? Tepi Kaabah. Nampak ke tak kat Kaabah ni kata? Kau pakai lalu ya. Kita ni kan dia punya Kaabah tu rukuh Hajar Aswad. Antara Hajar Aswad dengan pintu Namun dia apa tu? Multazam Tempat kita boleh berdoa Kalau boleh dekat lah Tak boleh dekat Duduk jauh ambil sudut dia Lepas daripada Multazam Apa dia? Pintu Pintu Kaabah ha, Sekarang ni Kaabah pakai ihram Pakai ihram tak? Cuba tengok di belakang dia tu Ada satu lagi tanda pintu Belakang Satu lagi pintu Dia asalnya dua pintu Masuk ini keluar, keluar sana. Masuk, jadi orang mau ke boleh masuk Bila mari zaman Quraish Dia main politik sikit dia tutup pintu belakang tu sebab dia nak jaga depan. Orang yang dia benar masuk je boleh masuk. Orang yang dia tak suka tak boleh masuk. Itu permainan lah. Mana-mana pun. Begitulah suasana dia. Tak boleh masuk. Tutup pintu. Jadi asalnya pintu dua. rendah dia asalnya. Bukan tinggi. Tetapi bila... Bila Kaabah diruntuhkan. Maka batu-batu yang lebih tu nak letak di mana? Nak letak di mana? Jadi dia, dia letak dalam tu jadi tinggikan pintu. Ini juga di antara ilmu yang kita kena belajar sekarang ni kita banyak masjid-masjid di kampung-kampung telah diruntuhkan. Betul tak? Kita kan buat masjid besar sekarang ni. Manalah pergi mana masjid-masjid pun masjid semuanya besar belaka. Orang ya. Yeah. Dia kata betul lah ustaz sebab kalau masjid kecil 50 orang dah penuh. Sekarang ni masjid dah besar 500 pun tak penuh lagi. Ya, ada macam mana kita nak buat dengan batu yang lama, yang wakah-wakah orang tu? Letak bawah. Ha, jadi jangan dibuang keluar. Kumpul situ dulu. Bila dah buat apa ni tapak tu, masuk balik dalam tu. Ha, nah, kurangnya walaupun secara fizikal tak nampak dah. Ni wakah orang ni. Tapi, benda batu tu duduk di bawah. Dalam masjid yang kita duduk solat situ. itu ambil perhatian situ lah. Jadi, Kaabah ni dia macam tu. Sesah situ, makam Ibrahim. Makam Ibrahim AS ni tapak kaki dia waktu nak bina Kaabah tu makam Ibrahim dia jadi macam keren dia naik turun naik turun macam mana batu boleh naik turun itu kuasa Allah Azza wa Jalla kita kalau kita fikir dengan otak kita banyak benda tak jadi betul tak kamu ni batu yang pejah tu jadi lembut kaki Ibrahim terkat situ nah, jadi Allah Taala bagi batu tu sampai hari ni masih lagi ada di situ jadi kita kata alhamdulillah di antara tanda Allah Taala sebut makam Ibrahim. disebut dalam Quran makam Ibrahim dan tiga batu ni, Makam Ibrahim, Hajar al-Aswad, dan Kaabah, uh, tidak menjadi tempat sembahan kapir. Kapir tak sembah dia. Waktu Nabi masuk Mekah, ada 360 ketua berhala di sekitar Kaabah. Yang dia sembah batu dia, dia tak sembah batu tu. Seorang pengkaji Mekah ni, nama dia Syekh Al-Qurdi, rahimahullah. Dia kata ini di antara benda ajaib Allah Taala jaga supaya kita tidak membesarkan tempat-tempat yang syiar agama Allah Taala ni menjadi sembahan orang kafir. Tak ada. Mana kalau kafir duduk sembah hajat aswak kita pun gini duduk gosok juga. Susah juga. Karena itulah bila masuknya Islam ambil Mekah ni orang Islam rasa macam susah sikit nak sa'i di antara sapa dengan marwah. Sebab apa? Sebabnya di atas bukit sofa tu ada berhala. Diceritakan dua orang pemuda ni dia berzina dalam Kaabah. Kemudian dua-dua jadi batu. Jadi batu. Jadi, ha, Fuk ni, dia kata supaya menjadi kenang-kenangan, supaya orang lain jangan buat perangan buruk ni. Satu batu tu dia letak atas sofa, satu lagi di atas marwah. Jadi orang mari, gosok. Ini gosok sana. Jadi pada tu bila Allah Taala bila sebut dan bila sahabat ni diminta supaya sa'i maka Allah Taala sebut inna safa wal marwata min syailah, faman hajjal baita awi tamara fala junaha an yattawaf Jadi tak salah kita pergi. Walaupun ada kesan jahiliah yang buat dulu tapi berhala tu semua sudah tidak ada lagi. Sebab itulah bila naik atau bukit safa nabi kita buat apa? Dia mengadak ke arah kiblat nabi kita bertakbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Sebab apa dia bertakbir? tengok dalam dalam buku kita ni dan bab tajuk dia Bukit Safa. Di sini saya ana letak beberapa peristiwa yang menyayatkan hati. Sepatutnya bila kita naik Bukit Safa kita duk ingat cerita ni. Nabi kita bila mula-mula diperintah oleh Allah Azza wa Jalla supaya dakwah secara terang-terangan apa jadi? Pada ketika itu datanglah uh, panggil Quraisy mari. Nabi panggil. Dia orang ni bila Nabi panggil dia mari, dia datang yang tak boleh datang pun dia akan wakil okay. sebab nabi ni orang yang dipercayai di Mekah. Nah, jadi cuma berbezanya kan itulah saya kata kalau lah nabi sallallahu alaihi wasallam sekadar nak ajar solat jadi ya, dia Abu Jahat tak marah. Tapi bila nabi sebut tentang akidah tauhid itu yang jadi yang jadi peperangannya dengan sebab akidah tauhid. Bila nabi sebut aku ni nabi tanya dulu. Eh hey, maksyara Quraisy. Dia kata kalau aku bagi tahu di belakang bukit ni ada romongan perdagangan nak sampai Mekah. Mu percaya tak? Oh, percaya. Kami tak pernah dengar kau cakap bohong. Nabi kita teh lagi. Kalau ada tentera nak serang, percaya juga. Dalam bahasa sekarang dia panggil orang panggil teh market Ha, teh market tu nak tengok. Semua Nabi cakap, percaya kau tak pernah cakap bohong. Maka Nabi bila Nabi sebut sallallahu alaihi wasallam kata, "Aku ni rasul." Utusan daripada Allah Azza wa Jalla ketika itu Abu Jahab bangun selalu. Taban ya Muhammad selaku ni Alihaza jamaatana tanah Mengkumpul kami di sini kerana ni ha, Jadi waktu itulah Allah Ta'ala turun ayat Quran Taban tiada Abi lahabim watab Walaupun Abu, Abu Lahab tu jahat Tapi kampung dia ada Sekarang ni Nama kampung dia ada lagi Nama dia syarik Abi Lahab Belah tu Yang orang duk bayrah sekarang ni Kata masih busuk lagi kawasan tu Banyak Abu Jahab Abu Lahab dia kata busuk longkang tak ada tak mengalir air tu dah. Lama dah 1400 tahun dulu lah cerita tu berlaku. Abu Lahab dia tak pergi ke Badar, dia mati sini. Abu Jahal yang mati di Badar. Ya Abu Lahab dia cerdik. Waktu nak perang Badar tu bila Abu Jahal panggil semua toke-toke ni hantar pergi belakang ke Badar untuk nak selamatkan barang dia, Abu Lahab tak pergi. Dia pergi cari orang yang butang dia. Awak ada hutang? Boleh bayar? Tak boleh. Ha, pergi ikut Abu Jahal. Ganti aku. Ha, ni sistem ahlunya digunakan ni, sistem Abu Lahab lah tu. Ha <laughs> Alun ni, eh? alun orang panggil tak? Alun ni Abu Lahab punya cara. Kau tak boleh bayar, pergi ikut Abu Lahab. Abu Jahal pergi. Dia tak pergi. Dia tahu kalau pergi lawan dengan anak saudara dia, sah dia akan mati. Tapi dia mati juga di sini kena penyakit busuk dia. Allah Taala nak tunjuk pada orang Mekah. Mana kalau dia pergi, orang Mekah tak tahu. ingat mati sekali Abu Jahal kena campak dalam telaga di Badar, tapi biar dia mati di Mekah, sekurang-kurangnya orang Mekah tengok, oh dahsyat. Mayat dia busuk, tapi jangan percaya dengan, dengan drama Tanah Kubur. Itu, drama khurafat itu Oh, drama Tanah Kubur ni siapa dia lah penapis dia. <tuh>, Semua orang yang kena dia mesti mati terjelai lidah lah, kena panah halilintar. Kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil ummatun marhumah. Umat Muhammad ini sallallahu alaihi wasallam umat yang Allah Taala rahmati. Tak ada orang yang berasa bang. Kalau ada bang boleh duduk ke eh, kita hari ni. Ah, bau sudah mengumpat contoh. baunya. ni. Ya ni bau ah, ni. Ani ni makan riba. Tak dulu kita saya ni dekat. sila silak ustaz mari nak mengajar pun. Bau pelik ustaz. <laughs> Bagus sudah mengumpat orang ya. Tak ada. Jadi Allah tak ada sembunyikan. Tak ada kalau kita pergi kubur contohnya, kubur kubur yang orang bukan Islam lah kubur orang Islam ni kita nak. Ada tak terbakar ke? Bunyi duk meraung dalam kubur ada. jadi yang adanya di mana? Dalam drama, tanah kubur yang ada. Yang lain-lain tak ada. sebab tu saya lama dah bantah ni. Kata janganlah duduk. Nak suruh Allah Ta'ala dedahkan rahsia. Tak ada. Nabi sebut dalam hadis. Nabi kata, Laula Allah tadafan. Andai kata aku tak bimbang, kamu tak boleh nak kembuni, kebumikan jenazah. La da'autullah. Aku akan doa pada Allah supaya Allah Ta'ala perdengarkan azab kubur. Sebagaimana aku dengar sekarang. Kalau kita dengar azab kubur, boleh kebumi Kita kusur banyak kawan kita tak? Sampai-sampai kat kubur dia bertempik, beraung. Oh, kata menata ni. Dosa banyak dia campur banyak ni tengah situ. Bayar aku balik, buat apa Mak tu. Tapi Allah tak nak sembunyi yang jahat pun macam tu, yang baik pun macam tu juga. Yang adanya, perhitungan dia dengan Allah Azza wa Jalla. Kerana itu, kita tak boleh mensyurgakan orang dan tak boleh menerakakan orang. Ingat kaedah ni. Ni kita ni suka syurga orang. Orang yang kita sayang, ah, ni sah kompon di syurga. Dia kompon tu. Sebab dia mati dalam keadaan uh, mari haji, keadaan sedang umrah, tengah duk sujud, tengah baca Quran. Kita kata tak boleh confirm, kita boleh mengharapkan. Saya mengharapkan dia mati dengan husnul khatimah. Itu doa. Tak salah. Tapi kalau confirm, jangan. Itu kalau orang kafir, orang kafir dia mati dalam syirik, itu memanglah kita tak nak mengharapkan jangan duk mai apa dia ni R, RIP apa? RIP. Ha, tak seduk RIP lah. semoga tenang di sana. Tenang apa tenang? kena suruh doa tenang ni orang muslim moga-moga tenang dalam kubur ni orang kafir buat RIP juga ha, jangan kita bahasa-bahasa kita jangan terlalu ikut orang lah kita ikut kita gitu ikut cara kita insyaallah dalam tajuk yang akan datang ni yang kita akan tajuk dia 10 awal Zulhijah dan amalan-amalan yang kita nak lakukan sepanjang di tanah haram ni dan juga sepanjang hayat kita insyaallah kita akan cerita dalam siri yang akan datang ini saya nak habis cerita Mekah ni baru sampai ke Safa jadi kita dah jumpa siapa? Kemudian makam Ibrahim tadi Allah SWT jadikan dia tu Tempat Nabi Ibrahim pijak Dia bergerak Naik turun naik turun Macam mana dia naik? Begitulah yang ada di situ Maka apabila selesai pembinaan Kaabah Allah perintah Nabi Ibrahim AS Dia kata Ya Ibrahim Wahai Ibrahim Kamu panggil orang mari haji Ibrahim kata Ya Rabbi Macam mana suara saya nak dengar Suara saya kat sini tak dengar. Allah perintah inna ma'alaikal nida wa anainal balad. Ibrahim kamu panggil je orang mari Mekah wa azim fin nasi bil haji yaatu karjala. Mu orang mari Mekah datanglah mereka berduyun-duyun. Ha, Alhamdulillah. Maka Ibrahim naik atas batu dia tadi. Dia panggil. Dia rasa tak kuat dia naik atas bukit Safa dia panggil. Yang penting sekitar kawasan ni Ibrahim panggil. Yang pentingnya bila dia panggil pada ketika itu dalam riwayat mengatakan bahawa kita yang di alam zuriat memberi jawapan. Jawapan. Labbaik, labbaik. Sebab itulah bila orang mari ke Mekah, kita kata apa? Labbaik. Labbaik maknanya kami menyahut seruanmu, Ya Allah. Berapa kali jawab hari itu? Berapa kali labbaik masa Ibrahim panggil itu? Tak Berapa kali? Sekarang ni, sekarang ni berapa kali dah mari? Mari umrah mari. Berapa kali dah? Oh. Tiga, tiga. tiga kali. Baru tiga kali jawab. Hang confirm lah. Hak akan datang tu kita agak jawab. Jadi dalam kumpulan ramai-ramai ni di antara yang nakalnya Abu Anah, Kita jawab panggil Jawab banyak gitu lah baik lah baik Sampai hari ni entah berapa puluh kali dah Kita kata Alhamdulillah kita doakan supaya Boleh mari berterusan lah Selagi ada kesihatan Allah tak ada rezeki kita boleh mari Mana? Siapa boleh jawab sekali sekali Yang tak jawab tak mari Semua sudah Itu dia sibuk duk, cari badan haji ni Saya dua ni ha. Jadi orang duduk sibuk ada kata badal haji Yang kita bimbang sekarang ni bukan badal haji Bedal haji Ambil 2-3 ribu Entah siapa dia buat kita pun tak tahu Jadi saya sebelum COVID dulu Memang kita bantu pelajar-pelajar sini yang ambil Sebab lepas zaman COVID ni Undang-undang Arab Saudi Terlalu ketat untuk orang masuk ke Masuk ke Arafah pada hari haji Tapi orang Mekah ni kata tak apa Dia pandai, dia ada sindiket Dia boleh masuk sana sini jadi kalau tuan-tuan rasa yakin nak bayar, bagilah. Tapi saya tak boleh nak rak rakmin sebab kita rasa macam banyak benda yang kita ragu. Nah, jadi kita ragu ya, kita tak tuduh orang tak baik. Nah, jadi kalau tuduh orang tak baik, nanti saman di syarikat-syarikat badal haji tu. Nah, kita tak mau masuk mahkamah, kita nak mau masuk syurga. InsyaAllah. Masuk mahkamah ni huru-huru. Macam-macam dia. Maka bila Nabi Ibrahim panggil, jadi kita jawab. Labbaik Ha, nah, baru kita tahu hari ni. Kenapa cerita bila kita datang Mekah kita kata, lah baik. Terjawab dah tadi tak? Jadi waktu tu lah kita kena, waktu kita bertalbiah ni lah. Kita kena ingat bahawa kita menyahut seruan Allah Azza Wajalla. Wa azim bil hajj. Nabi kita salah bersabda, Inna Allah kata hajj. Allah Ta'ala perintah kepada kamu haji. Fahujju. Bangun seorang sahabat. Dalam riwayat menamakan sahabat nama dia Al-Aqra' bin Habis. Sahabat dia ni Walaupun nama dia pelik Akra bin Habis Dia tanya Wa'afiqul li'am Setiap tahu ke Rasulullah Nabi kata merah muka Nabi tak suka orang tanya Dibimbangi benda hukumnya ringan jadi berat Dia tak suka Ramai kita hari ni tak ada dah Hukum berat nyerengan ringan tu Tanya lah kalau tak faham tak Jangan kata Nabi marah tanya Kita pun tak tanya juga ada Satu je saya tak pernah tanya Satu je nak pergi wah pakai ihram tu tak usah tanya. <laughs> ha. Tanya payah tu. kita nak ajar. Tak, nah, lagi lagi. Tak boleh. Jangan tanya pakai lagi. Dia pun balik. Sudahlah, sudahlah, Sudah Gitu ya, tanya. Semalam saya silap tanya. Sudah dah? Sudah umrah ke? Dia pun payah nak jawab. <laughs> tak, sudah mari majlis. Kata. Lain, Lain kali kita tak tanya dah. Kita tanya, sudah, sudah. Sekarang tu je. Ya? Ha, jadi hot tu tak selanya hukum. Kalau tanya dah tahu dah semua masalah. Jadi tanya hot lain. Yang hot lain insya-Allah kita jawab. Ha, Nabi marah kalau orang tanya di waktu perundangan berlaku. Sebab dia bimbang takut hukum yang ringan jadi berat. Nabi kata dauni ma taraktukum. Mu jangan tanya yang aku tak bagi tahu. Binasa umat dulu sebab apa? Sebab banyak bertanya pada nabi-nabi mereka. Kan cerita Nabi Musa alaihi salam tu. Yang eh, nak sebelah lembu bakarah tu. Berapa kali pergi tanya? Tanya, tanya, tanya. Sebab Allah Allah kata hampir-hampir mereka tak boleh nak sembelih lembu. Sebab terlalu banyak tanya. Ha, sama juga ni. ni kalau Malam ni kalau kerajaan Saudi istihar, satu zul hijah esok. Ha, soalan yang bertalu-talu datang, nak puasa hari sunat, hari Arapah ni, ikut Malaysia ke ikut Mekah? Ha, akhir, akhir jadi lembu balik Israel. Tanya Ustaz Malaysia, Malaysia kata kena ikut Mekah. Mekat mana ada hari Arapah Malaysia? Tanya orang sini kata, ikut awak lah ke awak duduk di Malaysia. Akhir kali di, air raya dia tanya lagi. Mana puasa belum lagi. <laughs> Itu tu kita kata dia lembu mana Israel tu. <laughs> Alhamdulillah. Jadi sesalah kita. Duduk di mana Nabi kita jangan tanya. Lau na'am la wajabat. Kalau kata ya, jadi wajib. Setiap tahun tak mampu kita nak buat. Yang sekali ni pun, Alhamdulillah. Nah, ada yang mari awal muda sikit. Ada yang separuh tua. Ayah, mana ayah mana ayah saya kita dia, dia umur dia baru 28 ayah saya ada umur 28 lah baru dia 28 lah terbalik lah ha, sebab dia dah melawan dengan komunis tu kita ni tak ada dengan komunis ni dengar cerita yang komunis bom di kat gerik tu tak ha, tak ada cerita jadi Alhamdulillah satu lagi soalan waktu kita tawah tu kenapa pakai buka bau kanan Itu ha, soalan Ittiba, nama dia Ittiba. Dengan ta. Itta. Ittiba. Kalau kata Ittiba dengan ta lain, itu ikut Nabi. Itu jelas dah. Memang kita ikut Nabi. Tapi kita nak, kenapa kita buka bau kanan? Sebabnya, waktu kita tawah, Kaabah belah kiri ke belah kanan? Kiri. Patutnya kalau nak hormat Kaabah, buka bau. Kiri. Kenapa buka bau kanan? Nak tunjuk ke Dabai? Haa. Tahu makna grebe? ber? Mana? Mana? Kalau pun. Kalau pun ke mana? Gana Ni. grebe, grebe. Gedai ber maknanya tunjuk. X eh, sikitlah tunjuk. Sebabnya. Nabi kita SAW. Dia datang umrah berapa kali? Sepanjang hidup dia. Selepas berhijrah. Empat kali. Yang pertama. Ah ha, sedap jawab pak. Ni bukan soal objektif Kalau objektif di pak tiga dua kakak kakak pak lah. Ah ha, boleh jawab. Ah ha. ha, bila? Waktu Nabi kita berada di Madinah lima tahun lebih tahun yang keenam Nabi kita bermimpi masuk masuk Mekah datang seribu orang lebih sahabat-sahabat hijrah ni yang pergi Madinah. Eh rindu kita ni Dah lima tahun tak balik kampung dah. Kita ni baru berapa hari? Lima hari dah. Lima hari macam-macam cerita dah dengar ni. Nah. Oh Nabi kita kata aku mimpi masuk Mekah. Sahabat-sahabat yang hijrah yang ikut semua datang. Nah, tapi Quraish dah bersedia. Panglima Quraish, bahasa tu siapa dia? Khalid. Khalid bin Walid. Khalid ni dia dua alam. Dia, Abu Sufyan, nah, tu hak hidup dua alam lah kata. Khalid Panglima yang sekat Nabi Dia biasa orang jalan Madinah ni mari pada Madinah masuk Muka Dia lalu ikut Tan'im Majid Tan'im, Majid Aisyah tu Itu jalan dia tu, lebur raya tu Tapi Khalid sekat sini dia Nabi pasal melencong ke Hudaybiyah, tu Jauh lagi 10 kilo ni Lebih 10 kilo Sampai di Hudaybiyah Nabi break situ Hantar sahabat Sayyidina Osman anhu untuk berunding Osman, engkau tak ada masalah Orang baik, lembut, tak kelahi dengan orang, engkau pergi bunuh dia yang goris, minta izin nak masuk, sebab kita semua pakai eram. Kalau hantar saya nak Umar, mungkin, <laughs> mungkin lah. <laughs> nah, ha, ha, ah, dia balik dah Umar ni. Okay, rumah cabar masa nak hijrah tu. Ha, jadi rumah Nabi kata tak boleh. Kita nak hantar perunding ni acara yang baik-baik lah. Ya yes, senyum, senyum orang jangan tu. Usman pergi. Jadi dia orang pegang Usman. Ajak makan lah dulu. Lama tak jumpa macam-macam. Usman terlewat balik ke ke, ke Hudaybiyah. Syaitan mari dah. Saya bertropa kurih masa tu syaitan nama dia. Mari mengiksiakan bahawa Uthman dibunuh. Ah ha, itu masalah dia. Nabi SAW walaupun datang dengan tak ada senjata, bila bunyi Uthman dibunuh, Nabi telah mengisytiharkan kita tak akan balik ke Madinah. Kita akan tuntuk darah Uthman. Ah ha, sudah. Kurih pun dengar khabar. Eh cepat hantar balik Uthman. Kacau dia tanda. Muhammad nak lawan dia Dia tahu Nabi kita tu berani. Bukan main-main. Maka Nabi kita ada buat perjanjian ada 10 perjanjian yang pelik lah dalam Hudaybiyah ni dalam kitab ni kita tulis kemudian di antara perjanjian yang peliknya orang yang Mekah kalau lari ke Madinah Nabi kena hantar balik orang Madinah lari Nabi tak payah hantar dia kurih tak payah hantar yang yang penting dalam perjanjian ni iaitu lah gencatan senjata mana tak ada peperangan dalam masa 10 tahun Nabi kita balik bila balik tu Nabi kita dapat ayat inna fatahna laka fathamubinah Hey, pembukaan Mekah belum ada dapat ambil. Kenapa pula Fatahna laka fathamu bina? Sebabnya perjanjian damai inilah yang memberi ruang untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh hantar keluar dia punya dakwah. Tak ada perang dalam negeri, Nabi kita hantar surat ke raja Parsi, raja Rom, raja-raja. Jadi itu dia panggil pembukaan kota Mekah. Kurih kata tak apa, baik tahun depan, tahun yang ketujuh, kamu datang, kami beri tiga hari visa untuk buat umrah. Visa tiga hari. Ada visa dah masa tu. Ha. Saya tahu lah visa pelancong ke visa perada. <laughs> Macam. Yang penting dapat visa. Nabi orang yang jaga jaga perjanjian Rasulullah. Tapi Nabi pelik dia datang umrah ni pada bulan Zulkaedah. Bagi orang Quraisy mengerjakan umrah dalam bulan haji ni min afjaril fujur di antara jenayah yang besar. Buat umrah dalam bulan haji dikira jenayah. Sebab apa jenayah? Cerita dah hari tu dekat Kuala Lumpur ha. Masalah bisnes Kalau orang, -orang marid haji Tak datang umrah jadi kosong hotel dia <todohan> Tak tahulah hotel apa hotel Hotel kurih lah Hotel sofa ke hotel, hotel... <todohan> <todohan> Itu bisnes Tapi Nabi datang Langgar dia punya SOP kurih Jadi janji tawurpan Nabi datang pada bulan yang sama juga So Nabi kan dah tahu yang ketujuh diberi visa tiga hari, senjata tak boleh bawa, yang boleh bawa senjata musafir saja. Sampai Nabi kita duduk berehat nak masuk tawaf, tiba-tiba syaitan pergi hasuk kuris. Dia kata bodoh buat mu ni. Dia orang ni jalan daripada Madinah ke sini 8 hari 8 malam penat. Dia orang pula waktu sampai di Madinah dulu pernah kena demam panas. Demam panas ni maknanya lemah lah dia punya imuniti uh, diri tu tak kuat. Macam orang kita yang kena COVID dulu kan. Sampai hari ni pun apa, apa ada yang tak kuat lagi. Kau ada yang kena sini ada kuat ke rasa kuat? Hmm. ada ada yang ada kesalah ada tak ada kesan tak ada Jadi, alhamdulillah selamat belaka Mana dia, dia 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 kata kalaulah kamu kumpul senyap-senyap tunggu Muhammad tengah tawaf dia tak ada senjata kamu serang mati habis rehat tenang makta tu dia terlupa nabi kita ni ada wahyu. Allah Taala bagi pada Jibril alaihis salam supaya pergi jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata bagi tahu Quraish nak khianat. Nak khianat. Ah ha, nabi kata, tak apa? Kita masuk ni kita tunjuk kita punya kuasa. Tunjuk, tunjuk orang panggil gapas ni Ha, hilang kata boleh debas dah tu, ha. ha. Tunjuk gedebe sikit. Ha. Maka dia buka bau kanan. Sebab apa buka bau kanan? Sebab Quraish duduk di atas bukit. Nama dia bukit Ku'ai K'ian. Ha sebut Bukit apa? Ha eh? Ha? Qu'ai Dia dia Mekah ni Dekat Kaabah ni dua bukit besar Satu Abi Qubis Abi Qubis tu istana sekarang Bukit Ku'ai K'ian ni Kalau orang mari Sebelum 2000 lebih ni Ada hotel Sofitel dulu Siapa yang sempat tu kira lama dia mari umrah Haji. Ada. Ada orang sempat sini? Ada. Kau dengar cerita. Sekarang ni, King Abdullah punya tu. King Abdullah pembesaran masjid tu. Ha, tu masjid. Jadi, Kureh duduk atas tu. Duduk atas kuaiqian. Uh, Kuai Ki'an. Ha, sebelum kita pergi kurih tu, sebab apa nama dia Bukit Kuai Ki'an? Ha, semua nama kena tahu sini. Selepas ni kita nak apa nama haji pula. InsyaAllah dah. Bukit, kenapa nama dia Kuai Ki'an? tak baca lagi kat setara ni. Biar tak baca asal beli buku sudah. <laughs> ha. Quran Sebabnya dia ada satu dua kumpulan, dia panggil kumpulan Qatura dengan apa ni? Dia duduk berperang atas bukit tu. Dia bila berperang dengan pedang, bunyi apa? Kokak kokak. Ha, jadi bukit kokak kokak. Nah ha, itu je nama dia Quran ni kan. Tempat tempat bunyi pedang atas tu. Itu je nama dia. Ha. <laughs> <Muda> namanya. nama dia. <laughs> Ada lagi tak tu bukan saya kelentu cerita goreng-goreng tak ada ni. Kita cerita tak ada hot plate. Nah, kuai kan. Jadi dia duduk atas tu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia mula tawaf di Hajar Aswad, permulaan Nabi suruh berjalan lompat. Berlari anak orang panggil. Lompat, buka bau kanan sampai ke Rukun Yamani. Bila Rukun Yamani, kurih tak nampak kan? Nah, Nabi kata buat apa kita nak lompat sini seluruh. Nah, ha, jalan pelan-pelan baca rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar sampai ke hajar aswad jadi bila quraish tengok nabi jalan dengan lompat buka bau kanan pula tunjuk dia punya ni masa ni bukannya hok siapa kita halus-halus gini orang hebat-hebat sahabat perang ni jadi mereka minta edi nak serang jangan serang dia tu tadi dia kata bukan manusia biasa dia bagi Muhammad ni sama ada jin atau dia tak ada serang itu itulah rahsia kenapa kita buka bau bawa kanan. Jumpa ada ini rahsia. Timbul lagi soalan. Mana ada kuris sekarang? Kuris semua. Yang ada pun semua Muslim lah. Yang Islam yang ada. Nak tunjuk siapa lagi? Kita nak tunjuk dengan siapa sekarang ni? Awak pergi, pergi tawaf. Buka bawa kanan. Niat nak tunjuk siapa? Okeylah kita kredit lagi ni sekali. Jadilah. <coughs> Sebab yang menghasut Quraish supaya serang Nabi siapa? Syaitan. syaitan. Jadi sekarang ni syaitan ada ke tak ada? Syaitan. Ada. Jadi mana kita kata, eh syaitan, walaupun kamu tak suka aku mari haji, kamu tak suka aku mari sini, Alhamdulillah aku sudah sampai di Mekah. Kita niat, kita buka ni nak tunjuk gedebel kepada syaitan sebab syaitan tak meng, tak boleh menghasut kita supaya tak mari haji. Tuan-tuan dan puan-puan nak mari haji ni. Banyak tak banyak cabaran. Lebih-lebih lagi orang muda-muda ni tak? Ah, pergi haji. Ah, balik lepas ni, banyaklah terhalangnya. Tak? Kalau majlis parti-parti di, di apa ni, di biabak, tak? Takkanlah apa haji yang hajah saya naik berkeroke. Ha. Oh, letih kita dua kecau. Pulah piah dulu dari poket. Itu, itu halangan saya Macam sama juga waktu nak kahwin mula tak? Waktu nak kahwin, dia pergi. Kenapa nak dikauh sangat? Lepas ni terganggu lah. Ah, jadi, sama juga orang muda-muda nak pergi haji ni, mesti ada perasaan tu kenapa nak pergi kenapa nak pergi tunggu tua-tua dulu jadi bila kita datang kita kata kuris sudah tidak ada tetapi yang menghasut kuris penasihat kuris siapa dia syaitan ada jadi kita ingatlah kita buka ni semua nak lawan syaitan sudah pastinya orang pergi tanya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dia kata Umar kuris dah tak ada dah kenapa kita buka lagi Umar kata soalan kamu ni aku pun terfikir tapi bila aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas daripada pembukaan kota Mekah Nabi kita mari umrah yang kedua tadi, qadar tu. Yang kedua, tahu yang ke-8, Nabi kita ambil Mekah. Mekah dah jadi negara Islam. Nabi kita tawah masih lagi buat yang sama. Tahu yang ke-10, Nabi kita datang haji. Masih lagi dah haji dah. Yang ke-10, dia mari tu, Nabi buka lagi. Maka Umar kata, aku tahu ini sudah jadi sunnah. Bila jadi sunnah, mana dua jawapan lagi. Yang pertama, kita itibak ikut Nabi SAW. Yang kedua kita itibak, mana kita buka bau sebab itulah yang dibuat oleh Nabi SAW. Jadi Umar kata, aku tahu perkara ini telah digazet sebagai satu sunnah. Tapi di sinilah jangan di Kuala Lumpur. Ini ramai orang ini, di KL buka dah bau. Dengarkan saya kena saya kena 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 sindir ke pak cik seorang tu. Dengar dah gitu dia. Dia pak buka di KL air. Kita pun tegur dia, "Cik, tutup lu. Mekah nu. Baru buka dekat nak tawah baru buka. Dia jawab apa? Dia kata, Haji, saya ni 17 siri kulit apa ni, kursus Haji, tak pernah miss. Ah, kata sedap ayat dia tu. Ha. Ah, maknanya awak jangan tegur lah, saya pergi kursus. Ah, kita ingat dia orang tua, kita pakai, ah, tak apalah Pak Cik, pakai lah. Apa. Kalau nak buat muda sikit, kita nak tanya, tujuh 17 siri, tapi ya, orang ngajar awak duduk buah, baru tahu dah. Tak Nah, tumbuk situ di airport pulak nyanyi kita. Jadi Alhamdulillah, kita dapat ilmu tentang apa tadi? Tentang kenapa buka bau bau kanan. Baiklah, pada jemaah sekalian, bumi Mekah ni berapa kilometer luas? Letak dah lagi grup tadi. Tak tak macam-macam pun. Berapa kilometer? Ha. Kenapa tanah haram Mekah tak sama? Tanim ke Majah Haram 7 kilo. Hudaybiyah ke sini 22 kilo. Jalan ke Yaman 16. Nak pergi ke Jaranah pun lebih kurang 17-18 kilo. Jadi tanah haram tu dia gini, persegi-persegi. kenapa sebab? Apa dia boleh jawab ni bijak. Tengok dari buku tu. Sebabnya macam-macam riwayat. Ada kata waktu uh, Hajar Aswad tu turun, Hajar Aswad ni batu daripada syurga dia. Cahaya dia tu sampai situ, maka ditanda sini tanah haram. Satu riwayat. Banyak juga riwayatnya. Tapi Syekh Tahir al kurdi seorang pengarang kita ni, At-Tarikhul Qawim, setelah dia bawa kata malaikat tanda sini, malaikat tanda sini, dia kata setelah aku kat tengok riwayat-riwayat tak ada yang sahih, maka jawapan yang paling tepat sekali kenapa berbeza? Wallahu a'lam. Saya pun tulis kat situ, jawapan yang paling tepat Allahu a'lam. Sebab Nabi tak sebut. Kenapa berbeza jarak? Kalau kita nak kira senangnya satu lah. Ya? 15 kilo semua macam Madinah tu senang 15 kilo pusing kita bulat Yang ni tak sama Maka daripada jarak yang ada ni Berapa? berapa? 500 km persegi tu kan ha, Jadi majoriti ulama mengatakan Semua Tanah haram Mekah itu Sudah di, diberi pahala 100 ribu di mana saja kita solat 100 ribu lah kau Di sini Dalam majlis haram, di tanah haram semua 100 ribu jadi jangan tak pergi masjid lah pula. Nah, masuk masjid, pahala etikah lagi. Pahala kita berjalan ke masjid, berapa langkah? Macam-macam apa? pahala lagi. Duduk dekat dengan imam. Eh? Solat dengan bersama dengan jemaah yang ramai. Lepas solat terawih, eh, lepas solat apa tu, kita ada solat, solat apa ni, jenazah. Jenazah boleh satu lagi, pikul, kirat, uh, pahala. Muslimat pandai ada solat jenazah. Ikut, ikutlah guna tu. Eh? Tak niat lagu mana? Niat jenazah. Ah ha, tak apa. Ha, tak ada masalah. Tak tahu lagi perempuan ke bertukar doa Allahumma pilau pilaha, itu tidak jadi masalah. Sebab dia boleh tukar. Contohnya, mayat ni lelaki. Tapi kita hapa ya, Allahumma pilaha. Tapi jangan kuatlah. Kalau kuat orang sebelah jelingnya. Tak apa ni. Dia, yang jenis tu yang nak tunjuk pandai ya. Yeah. Kalau betul-betul pandai dia tak tak salah. Sebab ulama kata kalau kita banyak laki-laki kita guna lafaz perempuan dia balik kepada jenazah. Jenazah ada tahu pula dia di jenazah. Ha. Kalau banyak perempuan kita guna doa um laki-laki Allahumma filu Boleh. Ayat dia kembali pada dia tu mayat. Nah dia tu mayat. Nah, jadi bolehlah yang pentingnya kalau pandai beza tu itu yang terbaiklah. Sekiranya tidak pandai nak membezakan, jadi kita kata boleh situ. Jadi, kena solat banyak. Solat jenazah, solat. Eh, dia kata solat tu, kira tu satu orang. Kalau sepuluh orang kita solat, berapa bukit satu hari dapat. Rugilah kalau tak pergi masjid ni. Sebab kita eh, tak dapat solat jenazah. Nak solat atas ni tak boleh. Jauh, jauh, jauh. Jarak. Maka, itu tanah haram Mekah ni, seluruh dia ni, kita kita ambil pandangan majoriti ulama lah yang yang tak ramai kata dak dalam masjid haram saja kalau ambil satu letihlah kita nak pergi masjid kena sekat ke polis mengamuk kita dak hmm, dapat 100 je hari ni tak dapat 1000 100000 ni bukan kecil banyak dia punya pahala jadi kita perbanyakkanlah jadi insyaallah bila masuk satu Zulhijah nanti pertingkatkan lagi-lagi lah. pahala-pahala ni dengan kita berpuasa sunatnya insyaallah kita akan uh, banyak baca Quran zikir dan apa ni sedekah mana kita perbanyakkan perbagaikan pintu-pintu kebajikan yang kita boleh mampu buat di di tanah haram ni insyaallah dalam tajuk yang akan datang kita akan sebut amalan-amalan di awal Zulhijah di Mekah ni. Cuma hari ni secara Mekah saja secara itu pun sangat ringkas lah kalau kita nak masuk semua pembina Kaabah pun tak berjaya. lagi. Telaga Zamzam sikit je cerita. Jadi yang lain-lain tu tengok dalam kitab kita lah. Dalam buku ni sudah ada. Tertulis eh, hampir keseluruhan cerita-cerita uh, -cerita Mekah yang yang ada dalam sejarah. Kita kata alhamdulillah uh, sekarang ini kita buka kepada sesi soal-soal ataupun tanya jawab yang berkait dengan tajuk kita hari ini insya-Allah. Dipersilakan. Sebabnya bila tanya tanya kenapa pusing ikut ni. Sebab dia tanya pula soalan kenapa tujuh kali. Kalau tujuh kali mudah jawab. Yang pusing itu payah sikit nak jawab. Dalam dunia ni tujuh banyak tak? banyak. Apa lagi tujuh? Langit tujuh, hari tujuh lagi. Semua banyak tujuh dah. Kan? Kalau di Malaysia, kena tujuh pada. Kena tujuh. Kena, kena tujuh. Banyak lebih daripada Wallahu a'lam yang, yang paling sebab. Yang pentingnya, tawaf tu sudah berlaku di zaman Nabi Ibrahim dia. Begitulah dia tawaf. Adalah yang disebut tadi tu ali-ali, ali-ali motivasi duduk cerita tentang apa dia panggil? macam-macam cerita. Jadi kita kata yang pentingnya kita tahu ikut tak boleh langgar kok ni. Semalam ada orang tanya kenapa ada orang sa'i uh, cross orang mari ni di lorong yang sama. Mungkin dia nak nak cepat kali. Kalau kok ni jauh, sini dekat sikit. Sebenarnya ada kontroversi satu isu. Bila kejadian besar kan tempat sa'i tu, dia kata sa'i tempat sa'i yang kedua tu keluar daripada bukit sofa Ha, jadi kitanya tak usah tunjuk pandai lah. Ulama sini nak boleh ke luluskan benda tu dia sudah bersidang banyak dah. Nah, bersidang sana, bersidang sini. Sapa campur tangan daripada Raja Abdullah masa tu. Bahawa dia panggil saksi-saksi. Dia kata Bukit sofa tu bukan orang Kelantan kata pusu. Pusu ni apa dia? Busuk. Ha, kalau busuk tu kecil. Nama dia Jabal. Bukit. Mana kalau bukit tu besar lah jadi bukit tu daripada atas tu sampai ke hujung tu bukit. Jadi maknanya tempat sa'in yang ada sekarang ni masih lagi dalam di antara sofa dengan marwah. Jadi kita tak usah pertikai lah. Kalau ada orang nak buat macam tu, itu serah ke dia lah. Biar itu kerja polis. Majid haram yang halau dia, kita tak usah ikut dia. Nah Itu je jawapan ya. Eh. Ada orang tanya semalam. Itu soalan tentang damnya korban ya. Eh. InsyaAllah kita jawab. Cuma uh, Tadi belum habis lagi soalan pertama tadi. Umrah Nabi tadi berapa kali? Empat kali. Yang pertama tahun yang ke-6 Yang tahun yang ke yang kedua? Eh nanti dulu. Lepas 6 7. Ya 7. Tahun yang ke-7 Nabi datang umrah dia panggil Umratul Qadha atau Umrah Al-Qadhiyah. Umrah janji Quraisy. Quraisy bagi berapa hari? Tiga hari yang, yang nak buka bawah kanan tu Baik, umrah yang ketiga bila? Haa Siapa dia jawab ni? Selepas membuka kota Mekah Nabi kita pergi ke kepoh Hawazin di Taif Kemudian pergi kumpul di Ja'ranah Di Ja'ranah tu dah dia bagi harta semua Selesai, Nabi kita niat umrah di Ja'ranah Masuk Mekah Yang keempat Bersama dengan haji dia tu Jadi Nabi kita buat umrah empat kali je Semalam ada orang tu datang. Jemaah. Ustaz, kita ni nak umrah 4 kali ke? Sekali je. Dia kata Nabi mari haji umrah sekali je. Kita ni sampai banyak kali ni macam mana? Ha, kata penat juga nak jawab ni. Macam mana kita? Nak, nak ulang umrah ke tak payah? Nak ulang. Sebab nak ulang. Nabi buat sekali je. Ha, jadi kita tanya dia. Kata Nabi datang berapa hari? Dia sampai hari 4 Hari 4 Zulhijjah sampai Hari 8 Nabi ke Tarwiyah Hari Mina Hari 13 Dia masuk balik Ke tidur di Apa ni di Apa nama Tempat yang Quraish Buat surat perjanjian jahat tu Eh Eh udah biar lah Ni nama tak sebut ni Tempat yang perjanjian jahat Quraish buat Nabi kita tidur situ Kemudian terus dia balik Ke Madinah itu ya, itu je tempoh yang mari. Dia mari hari. Masuk hari 4, keluar hari 13. Berapa hari? Semua hari itu duduk di Mina. Dia datang datang untuk tawah ya. Jadi tak ada masa. Cuma waktu Nabi nak balik tu, Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, waktu dia datang tu dia mari haid. Dia mari haid. Dia pun ya ingat tu. Orang yang datang haid sampai di Mekah, dia kena niat. Semalam saya dapat soalan bukan jemaah kita, orang lain tolong tanya, dia kata orang cerdik ni Ustaz. Kata cerdik setara mana? Dia kata pensyarah you. Saya tak sebut you mana. kata patut dia cerdik. Dia bila dia cerdik, dia tak tanya orang. Kita orang tak cerdik ni, tanya orang. Jadi dia bila, bila dia mari hate daripada Madinah, dia tak niat. Di mikat. Tak niat. Sebab dia, kalau niat pun tak jadi juga dia kan. Dia mari Mekah ni sudah bersih semua, baru dia gitan tanik niat balik. Dia kata tak ada masalah, rezeki orang Mekah boleh ambil sekol. Haram perbuatan itu. Orang yang masuk Mekah Nak haji atau umrah Mesti berniat ihram di Mekah Itu dia panggil wajib Wajib umrah atau wajib haji Mana wajib tu kalau tak buat berdosa Hak kambing tu kambing tu satu kes lagi nah, Jadi kita kena ingat ya, Jangan tak boleh Maka Rasulullah Aisyah RA dia, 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 niat Kemudian Lepas haji dia kata Rasulullah Dia nak umrah yang yang asing Tak campur dengan umrah Dia haji dia jadi kiran sebab madu-madu dihal lain itu hak berasingan. Sebab itulah lah ada setengah ulama' sini kata kalaulah kita itu macam tu, tak? ada madu-madu juga bolehlah ulang umrah. Nah, kata penaklah jadi kita kata jadi anak tanya guru-guru kita di sini dia kata oleh karena Nabi buka ruang kepada Aisyah untuk mengulangi dia kata kalau kamu kamu ada keperluan nak ulang bolehlah ulang. Tapi kalau ada pegangan jangan. Apa dia pegangan? Set... kalau pergi haji, mesti umrah tujuh kali. Ha, itu tidak boleh. Menetapkan bilangan itu tidak boleh. Masyarakat kita ni lain. Ini balik ni dia akan tanya, interview. Haji umrah berapa kali? Kalau yang tujuh, dergah dia jawab. Alhamdulillah tujuh kali. Ha, tapi kalau yang adalah-adalah tu, adalah itu tu tak cukup tu. Ha, kau berapa kali umrah? Aja, Adalah. Ha, mungkin tak cukup. Kalau dia jawab tak cukup tujuh, nanti orang attack dia. Awak pergi boleh jadi ada duit yang tak berapa betul tu. Sebab tu Allah tak izinkan tujuh kali. Dia mula dia mula masuk. Masuk mainan-mainan mainan maina karut syaitan itu masuk dah. Jadi kita tak usah cerita lah berapa kali pun. Kalau cerita jadi sama ada kita percaya kepada apa ni tuduhan orang tu ataupun kita buat satu benda yang tidak ada dalam syarak bilangan. Tapi kalau kita rasa lepas haji ni nak pergi umrah untuk ayah, dia dah meninggal tapi syaratnya dia dah meninggal mak ke nenek ke siapa boleh nah, tapi janganlah umrah ke apa nama hak mati di Britain tu ada ke hari tu tulah kejap mari umrah kau makcik tu kacau betul ha, ni nah, awak tak ada kerja dia kat ni lepas ni tanya ustaz hari saya cukup dah tujuh esok nak pergi umrah ke nabi boleh kata Allah macam dia tu banyak pahala nak pergi ke nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kita tak salah. Hak Nabi tak suruh buat, jangan dia buatlah. Kita buat untuk kita. Kita yang nak perlu pada pahala. Jadi kita buat. Ada juga orang kata, Ustaz, kenapa lega sangat ni? Kan uh, sepatut tak dia, tak suruh orang pergi umrah. Dia gini lah masyarakat ni. Cara alam nyata kita ni. Kalau kita tak ada kerja, kita akan cari kerja. Betul tak? Kalau dia pergi umrah, dia balik tu senyap, dia letih. Tak kata apa. Dia pergi kat dapur tu, ada yang makan, dia makan. Alhamdulillah. Tapi kalau tidak, dia kritik. Masih lah. Hari ni banyak macam-macam dia punya komen sebab dia tak ada kerja. Orang tak ada kerja jangan banyak ni. Ha, kecuali benda tak tak sungguh. Jadi kita lepas pada haji nanti, belum haji ni tidak digalakkan. Kita bagi peluang orang baru sampai. Ni orang mula ni. Ni mula satu Zulhijah ni kita nampak mendadak naik ni macam banjir air tengah, air tengah tengah pasang sekarang. Jadi kalau kita yang dah umrah ni tak payah ulang. Nanti lepas haji ada peluang nanti insya-Allah masa pun ada. Ada yang duduk 45 hari, ada 35 hari. Ada yang kurang, ada yang lebih. Jadi kita ada masa insya-Allah. Jadi nabi kita dia tak ulang umrah. Kalau nabi ulang saya tengok jam dekat Kaabah dahsyat. Ha nabi tak ulang, nabi benar Aisyah ulang pun kita dah ulang banyak kali dah. Ha, tapi jangan ada kepahaman yang tadilah. ha, ha jadi masyarakat gitulah suasana dia. Baik, soalannya seterusnya kalau ada lagi. Kalau tak ada kita nak beri Ah, oh, tu tanya. Bagus. Orang yang bertanya dia ingat soalan dia. Kalau dia Apa soalan tadi? Korban di Mekah. Kurban di Mekah Daging. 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 Ah, baik. Dia bila dia dalam sembelihan di Mekah ni nama dia hadiu. Hatta <coughs> <coughs> yablughal hadiu mahilla dalam Quran kata. Hadiu ni unta, kambing, lembu yang disembelih di Mekah pada hari pada kita mari haji atau mari umrah dia panggil hadiu. Maka hadiu ni dia ada dua. Ada hadiu yang wajib macam orang yang haji tamattu. Bagi dia wajib tu. Dia kena sembelih seekor kambing atau satu bahagian daripada unta lembu. Satu lagi hadiu tamattu, hadiu yang sunat. Tatawa. Macam kita haji ifrad, tapi kita nak sembelih juga kambing ataupun unta, itu dia panggil sunat, tak wajib. Ataupun tuan-tuan yang sudah berniat sudah ada hadiu ni, Banyak dah haji tamattu kan. Kita nak korban buat satu lagi. Nah, maka pengalaman saya waktu belajar dulu pernah menjadi dihantar oleh universiti untuk jadi pengawas di tempat pusat sembelihan. Itu pengalaman kita lah. Ha, nak ikut dah, dengan kambing masa tu. Gitu. Jadi dia dia akan sembelih pagi ni, hari pertama mula-mula gaya tu, dia akan sembelih yang korban dulu contohnya. Ha, korban dia akan cop dengan warna merah ke warna biru, ada lah warna dia. Dia tulis korban. Semua yang korban ni, dia akan dia akan hantar ke mana-mana negara yang yang memerlukan daging miskin Malaysia tak sampai Dia akan bagi Ataupun orang Mekah sudah pastilah dia akan bagi sini Kemudian yang lebih tak keluar Kemudian yang kedua dia panggil Dam Dam yang tidak boleh dikeluar di tanah haram Hanya untuk orang Mekah saja Maka dia ada warna khas Daging ini tak dia tak akan keluar Kecuali untuk fukara al haram Maksudnya dia akan bagi untuk orang dalam dalam kawasan tanah haram Jadi itulah dia Semua projek-projek sembelahan yang resmi ni dikendalikan oleh IDB Islamic Development Bank yang berpusat di Jeddah. Ya, Alhamdulillah. Masa Anamari Ali Ta'ala 82 dulu berdoza, berdoza tunggu dekat sembelih. Teruk. Kita sembelih ambil daging sikit, tulang-tulang itu banyak sangat. Dia gut, dia gali, dia campur dalam tu. Saya kata macam mana ya Allah Tuhan membazir ni. Ramai lagi orang pakai miskin ni. Jadi IDB buat satu kertas angkat ke Khadimul Haramain, raja masa tu. Kajar Pahat tak salah. Dengan projek ni, jadi Alhamdulillah, kita mari tahun yang berikutnya, tak ada lagi daging terbuang. Semuanya di, dimasuk dalam peti dan dibagi selepas daripada hari haji itulah. kecuali yang ada warna dia lah. Yang ni tak boleh keluar tanah haram, yang ni boleh keluar macam korban, bebas. Boleh hantar mana-mana, itu dia buat pergi. Kalau harga dia mahal sikit pun, logik lah. Sebab dia memang Dia ambil semua sekali. Dengan berulangnya, dengan memang tak ada yang terbuang. Adapun yang yang kita buat private ni, yang orang Mekah duk buat ni. Ha, itu dia ada tempat dia lah tempat sebelah tu. Itu untuk orang tempatan lah yang ambil. Jadi orang Mekah rezeki orang Mekah lah ada yang simpan sampai setahun makan daging. Ha, dia dia ambil sikit-sikit dia makan sikit-sikit dua ekor sebulan ke. Tahu habis bulan Ramadan sudah boleh orang haji mari dapat pula yang lain. Ha gitulah. Cuma masalah kurban, masalah dam, masalah yang dibuat oleh orang-orang individu perseorangan ni dia akan timbul satu masalah implikasi wakalah, wakil kita wakil okay ke dia dia tak pergi pun tempat sembelih dia sap pula duit kepada orang mana pula ambil sini 500 bagi orang tu 400 400 setengah sampai ke tokai kambing tu mungkin 200 setengah ya mana kalau jumpa kambing pun berjalan atau belagu lutut kambing kurus dah tinggal belagu tu. ini arak sendiri yang cerita saya arak tu saya macam dia kata wallahi dia tak aku sendiri tempat sembelih banyak penyelewengan yang dibuat itu kita tak boleh tak sedar lah. Cuma yang kita nak bagi tahu kepada pengendali-pengendali dam korban ni supaya mereka lah bertakwa kepada Allah Taala. Jemaah haji pun dia bayar dia nak hak dia. Walau kita bayar 500 600. Kita nak lah dengan harga yang sesuai. Janganlah layak asal-asal sembelih ya. asal ke sembelih. nanya lagi tu. sampai mereka berpuluh ribu, beratus ribu keuntungan setahun tapi kambing yang dia beli untuk kita kambing yang paling yang paling murah ya, paling yang paling kurus yang ada sekadar nak ambil nyawanya kita kata itu amanah yang tidak tidak berlaku kepada orang-orang yang mengendalikan masalah ini terjawab soalan ni alhamdulillah jadi soalan yang terakhir untuk muslimat masalah putus saf di masjid haram lah dia sah di masjid haram tu dia macam-macam bercampur kerajaan dah bagi zone kan laki-laki depan perempuan belakang kadang-kadang bercampur laki-laki masuk belah ni tambah-tambah di atas, atas Dulu kalau beg yang Malaysia ni tak ada dalam sah wanita, laki-laki. Orang lain ada, negara lain. Bila kita tegur bapak ni, bapak ini solat depan laki-laki, sini ibu. Sedak dia jawab. Kalau hilang aku punya isteri kau mau kau mau cari dia tunjuk kita kata pergi Ki cari dia lah mana aku nak cari bini? mana aku nak lah ha. tapi fenomena ni sudah berlaku sekarang kepada beg-beg yang ada logo Malaysia ni pun berlaku juga dah kita hati-hatilah Cuma dari sudut oleh kerana benda tu darurat, keadaan yang terdesak, nak pergi tak boleh, nak, nak undur pun tak boleh. Jadi dalam hidup fekahnya, dia panggil, bukan putus sah tu, dia panggil apa ni, makruh lah, laki-laki solat di sebelah wanita itu. Tidak batal. Makruh. Tapi eloknya kita laki-laki yang boleh pergi ke depan, pergilah. Jangan duduk, duduk, duduk masuk dalam kawasan muslimat tu. Ha, isteri kita, isteri kita lah janji lepas tu ya. Tak <gat> <gat> dia kata kalau hilang aku punya bini kau mau cari. Kata kata bapak cari sendirilah tapi kita boleh cari lepas solat. Kenapa mau suruh aku cari? Jadi masalah dia cerita. Ha. Sekarang ni berlaku buat kita je. Maka soh yang ada ni memang agak sukar lah. Terutama sekali sekarang kalau kita tengok soh yang bila polis kat depan tu. Jauh lagi tu nak pergi ke masjid. Jarak tu. Jadi timbul lagi soalan dan masalah pekah. Sah kau tak sah kita ikut. Dia kata lagi daripada dinding masjid ke kita tu lebih kurang 300 meter lagi masih lah. 300 kaki tu. 300 hasta. bukan meter, hasta. Masih lagi ada ruang. Jadi insya Allah. Cuma kalau nak duduk sini sampai ke sana tu. Kalau hari Jumaat mungkin sampai. Tapi kalau hari ni jangan buat lah. Kamarnya orang solat atas bangunan-bangunan tu. boleh je. Sepeka masjid dengar. Kita kata tak sabar mudah-mudah lah. Kalau kita rasa was-was ya nak ikut imam di Masjid Haram tu, solat tempat kita sendiri ni, kita buat imam kita pahala 100 ribu juga cuma tak boleh pahala ikut imam Masjid Haram. Nak imam Masjid Haram pergi ke masjid. Tak ada masuk dalam duduk kat luar apa yang penting kita ada sambungan ke ke Masjid Haram tu. Ha, jadi putus sah tu macam-macam lah nak kira tak lah, tengah telah kita tu ada ada tong sampah lah ada. Jadi di Mekah ni tak boleh nak pakai sangatlah. lah Tak ha, boleh nak pakai sangat. Kalau nak kira jadi masjid kampung kita, memang tak jadi. Masjid kampung kita pula terlalu elegi pula. Dia punya penyesal. Oh, kalau ada budak sebelah ni. Ada budak anak kita ni. Maruh lalu. Eh, putus sah ni. Mana putusnya budak duduk kat sini putus. Apa ngesahnya? Dia duduk solat celah tiang tu tak putus. <laughs> Saya pengalaman sekali kena halau daripada masjid. Halau daripada dewan solat. Mula-mula kita Kita duduk sini, bawa anak pergi masjid. Kiri kanan. Budak-budak kecil. Tak sini sebelah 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 baru tak hilang. Dia betak gurau lah. Dia si solat. Yang mula-mula balik Malaysia, pergi solat jemaah di sebuah masjid. Kita masuk relaks macam biasa. Duduk lah. anak belah ni dia baca kopi seorang masjid. Imam naik mimbar, bertempik dia. Ah, oh, dia kata hak bawa anak tu keluar. Ah, oh, kata penak lagi ni Kita pun relaks lagi. Dia relak lagi. Takut dia sabar. Lah. Rupanya waktu duduk tunggu azan tamak tu kali duduk fikir nak macam mana nak halau dia ni keluar. Ni. Dia bangun nak khutbah satu sekali lagi dia halang. Dia kata daripada dia, lancar tukak lagi Biar aku bangun. Ha, ah, tengok orang lain kita bisi anak kata kita dah tu tak ada orang lain dah. Malu eh. Tengah masjid tu nak tiga orang berjujuk bayangkan. Fikir, tak, saya tak nak bayang pasal tu. Oh, apa ni malu kau orang tapi tak apalah. Kita duduk fikir Masuk lepas. Akan eh? Eh, tak kenal di, kita. baru balik, baru habis ngaji. Tak masuk TV lagi masa tu. <Shalat sesetengah> Jadi balik. Lepas tu duk fikir kata sambil-sambil duduk tebah tu kata lepas jemaah ni aku nak pergi tanya dia. Kenapa halau saya? Tak. Kalau dia kata budak kecil ni putus sah ke, tak bersunat ke. Kata awak awak buka ke seluar dia tengok. Main-main dah. Jadi kita duk fikir masjid orang tak sah buat Mulai di situlah saya mula kuliah-kuliah kita beri penekanan supaya er, makcik-makcik, pakcik-pakcik ni supaya bertolak ansur dengan anak-anak ni. Dia tengking budak sampai budak tak pergi masjid pun ada. Engkau ni budak dalam seorang tua, putus sah. So. Apa yang putusnya? Tak putus. Bersambung sah. So. Kanak-kanak tu boleh. Jadi cuma budaya ni sekarang ni mungkin agak lebih terbuka lah sebahagian masjid. Tapi setengah masjid tu masih lagi ada tulisan lagi kat belakang. Ruang kanak-kanak solat. Ada tak? Ada. Kadang-kadang budak yang nakal dia pinjam maka mak dia. Mak dia cikgu. Dia gitu kat belakang. Tepat kanak-kanak bermain. <laughs> oh, lompat orang dia semayang. Jadi, AJK, AJK masjid ada ni buka minda sikit lah. Nanti kita bincang nantilah. Wallahualam a'lam, bolehkan masa kita sudah terhad. Jadi, jemaah kita nak nak pergi masjid pula. Kita sambung, tak tahu. Mungkin besok, mungkin lusa. Hari-hari ada kita kuliah. Nak pergi mana kita dah? Kan nak pergi pasar pagi <laughs> Pasar pagi kitanya, Ni, kita belajarlah insya-Allah. Masa kita terhad. Kalaulah andai kata besok satu yang nak yang nak korban ni, yang dah niat korban, hari ni kena mula dah potong kuku, anda misai untuk 10 hari. Sebab air raya nanti belum tentu lagi ejen kita ni semboleh korban hari tu. Yang wakil di Malaysia, lagi-lagi ha, lambat sebab Malaysia mungkin lewat satu hari raya. Maknanya kita ada jadi sebelah 12 hari baru kita potong kuku balik. Timbul soalan Dia kata ustaz kita ni jemaah haji Dalam buku haji tu kata Bagi jemaah haji tidak terpakai larangan itu Ada Jadi saya kata betul lah Kita timbulkan nak nak larang itu Cuma kalau kita jaga Dua-dua tu sunat Nak buat kurban pun sunat Jaga pun sunat juga Jadi kalau kita boleh jaga itu terbaik Tapi kalau kita nak ambil kelonggaran Untuk jemaah haji tak terpakai larangan itu Boleh je buat ha, Tapi kita nak pilih yang terbaik lah Untuk ibadat kita sebab sekali ni ya kita mari haji pun tahun depan ni belum tentu. Allah Ta'ala panggil pula kita jadi tetamu dia ataupun tidak. Kita berdoa nak mari. Jangan tak doa. Nah, ingat seorang Tok Syekh tu dia berdoa nak pergi haji sampai 30 kali. Cukup kali 30, dia tak doa dah di Arafah minta nak haji. Orang tanya dia, kenapa Syekh tak doa? Dia kata, aku malu dengan Allah Ta'ala. 30 kali dah mari haji. Jawablah baik 30 kali. Rupanya tahun tu dia nak mati. Jadi saya pun nak doa lagi ni tahun ni. Takut tak mari dah tahun depan ni. Dia kata Ustaz sakit lutut. Dia kata dia lah lutut. Ustaz, kita naik Ferrari kita. Dah. Nah, InsyaAllah. Mudah-mudahan pakai doa lah. Biar sembuh lah Dan sahabat kita yang sakit ni pun kita doa. Allah syfi wa ta La syifa illa syifa uka la yuradiru Ya Allah dengan kuasa mu yang maha agung. Dengan nama mu yang maha indah dengan sifat yang maha tinggi engkau sembuhkanlah penyakit sahabat-sahabat kita yang berpenyakit yang ada di sini dan juga di mana saja mereka berada yang berpesan kepada kita ya syafi antas syafi ya arhamar rahimin izhabil ba'sa ba rabbanas isbi wa antas syafi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqama wa sallallahu ala, ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbil alamin